langsung di Reza Dude dan juga YMTV. Yeah, Waspo. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada anda yang sentiasa menonton kami dari secara langsung di YouTube channel. Ya, terima kasih sangat kerana sentiasa menemani kita pada malam ini. Thank you banyak Reza dengan anggota freestyle ni. Agak tidak menjangka boleh bagi secara spontan di situ. Betul lah, aku aku kan lidah ni macam kena nasi kandak banyak sangat. So dia boleh freestyle lah, tapi versi nasi kandak lah. Dia boleh freestyle guys. Kalau korang nak benda-benda free, jangan lupa untuk tekan butang-butang like. Itu penting. Benda-benda free, jangan lupa tekan subscribe, like guys, dan share. Mantap kali. Betul. Ya. So jadi hari ni sekian lama kita tak stream akhirnya kita dapat berkumpul juga secara last minute jugalah kita nak stream. InsyaAllah kita akan cuba habiskan game ni. Dengan cerita game ni dah hujung-hujung sebenarnya kita dah ni. Betul lah, hujung-hujung nak tinggal nak keluar flash je. Betul. Ya, kita baca sikit ruang komen M tunjuk rambut sikit Sikit lah. Kalau macam tu aku kena pakai tudung, lepas tu buat keluar selai. Tu masuk sikit tu. Tak payah, bukan macam tu. Kau tengok. Gila chat. Gitu. Style dah. Mesti banyak. Camam. Mesti banyak power man ni. Jangan macam tu. Mesti banyak power. So jangan lupa lah guys, like dulu guys. Pada siapa yang baru masuk ni, jangan lupa like guys, benda-benda free. Betul. Jangan lupa untuk tekan butang like. Kita dah sekarang dekat bahagian dekat kita punya dekat YouTube kita ada sudah 27 like guys. Kita perlukan 3 lagi like. Bagaimana Reza, dah berapa Reza? 17 like. Apa tak sport rim ni guys. Mari lebih 20 pun jadilah. Aku like sendiri dululah. Minta potong style apa tu M? Saya cakap check minta in. Potong. Mantap, semua dah check in ni. Awal dah check in ni guys. Kata apa? Ramai lah dah punch card tu ya M. Betul. Ya, apa-apa tu punch card dulu terima kasih Pak Lah ataupun boy kita sudah menjadi membershipnya. Mantap kali. Thank you guys jadi membership. Sudah dua dah. Sudah crack Tengok dalam. Maksudnya dah 2 bulan lah. Tengok dalam train. Ada yang tengah tengok train ni dalam train. Maksud dia akan dia mesti dari Kok Diang nak ke Selangor ni gua rasa ni. Selalunya boleh lah. Boleh jadilah. Reza lama menyepi dah bagaimana? Ramai orang tanya Reza mana bila nak stream? Apa jadi dengan Reza ni sekarang ni? Kita tanya dia sikit. Betul jugaklah kalau apa nak tahu aku ni orang kata apa? Keberadaan aku ni bolehlah pergi tengok YouTube channel Let's Go. Betul sekali guys. Kita kena bahagi sikit kita punya orang kata mungkin jarang sikit kita akan stream. Tak macam dulu tapi betul. InsyaAllah kita akan cuba curi-curi masa untuk menghiburkan korang-korang semua yang berada di ruang komen. Ayah, terima kasih Ayah untuk 5 membershipnya. Kepada korang yang dapat membership tu, ucap-ucaplah terima kasih kepada Ayah. Siapa nama dapat itu? Kuyu dapat. Apa nama? Reza Duk dapat. Ya, Reza Duk pun dapat. Zulaikha dapat. Arzin. Pidui. Assalamualaikum Reza tu. Aina dan juga Badri ucapkan terima kasih lah jangan malu-malu. Oi, mantap Nazmu. Let's go. Mantap Nazmu untuk 3 bulan. Welcome. Assalamualaikum Reza. Waalaikumsalam guys. Abang tu baca lah. Abang baca. Ya. Abang sebelah abang siapa tu? Abang M. Macam mana kita kali ni? Apa strategi hang Reza? Adakah hang akan tetap? Adakah hang akan jadi king of mini game kali ni? Aku tak ada king. Aku di keng. Kung of minigame guys, busuk lah. Jadi jangan aku jangan cakap macam tu. Kita belum lagi bersedia untuk melawan minigame kita. Kalau kita habis, kalau contohlah kita dapat habiskan game-game ni, tak salah aku dekat It Takes Two ni dia akan compilekan semua minigame yang kita pernah main. Main balik. Aku caw dulu. Kita main balik semua. Aku caw dulu. Itulah dia akan king of minigame.
betul tak? Assalamualaikum Reza Mas Pop. Aku rasa kita tengok mini game apa, sebab aku tak biasa main game ni. So mini game dia orang kata apa, banyak variety lah. Mungkin aku pro dekat sini, mungkin M pro dekat itu, you know, masing-masing. Eh, tapi janganlah berpeluh ketiak. Peluh ketiak tu hang lah aku rasa ni. Ya betul. Guna aku keyboard, guna control. Kantoi lah member. Aduh. Orang kata, orang cakap apa, kalau kita main ni kita kena memang main betul-betul sampai ketibas, orang cakap. Orang tahu ketibas apa? KTM. Ketibas entah berapa? Tak tahu tu. Ketiak basah. Ketibas, ketiak bas. Weh, hang. Aku tak mau lah, ambil lah. Sebab aku dah pakai dua-dua. Kita sampai ketibas, kita ke buat betul-betul. Kalau kita main, ya Allah akbar. Terima kasih sangat samuannya. Ya Allah, samuan ni sama dia tau. Next time tukar sama dia. RM2.50. Thank you banyak somebody, somebody. Thank you Arif Ridwan for super chat. Ya, thank you sangat super samuan. Super tweet. Super tweet. Boleh ayat baru lah. Thank you Arif Ridwan. Semoga murah sikit panjang umur bosku. RM2.50. Super sticker. Assalamualaikum Reza. What's up? What's up Alina? Welcome Billy, Aidana, Haziq. What's up? Oi kakak Raptor, thank you for the RM9.90 super chat. Happy streaming cinta. Oish. Oi cinta. Happy streaming cinta. Oi, siapa lah dekat sini tolong lah. Tolong lah. Aku tak boleh kata apa. Kena cepat-cepat lah. Jangan lambat-lambat sangat lah. Tolong lah. Tolong lah. Thank you semua orang kita payo mak karakter. Thank you cinta hati tunangku. Ah oh, nampak. Ha banyak panjang tu. Member berayak mata. Alright, tak alright. Benda tu kakak karakter. Benda tu tulis kat WhatsApp jelah, jangan tulis kat situ. Tulis kat WhatsApp. Kalau check kalau boleh bedah hati hang tu, aku rasa ada retak sikit apa. Karakter tulis kat sini sikit karakter. Tak payah. Tak payah. No no, tolong siapa moderator kat sana, tolong dia tak cakap tak MP3 mi cinta tolong. Marah Reza. Ya Allah, betul lah MP3 mi cinta hati. Amazing, thank you banyak Frin. Ya Allah, terima kasih Frin. Miss Rosen. Ah dapat, aku berdapat rentak. Alhamdulillah rezeki. Miss Rosen, thank you for the 30 super chat. Ya, thank you sangat. Hai Reza, yang saya lama tak bagi super chat, doakan saya dimurahkan rezeki dan memurahkan rezeki dan berjaya dunia akhirat insyaAllah. Semoga dimurahkan rezeki di pencetan yang berpanjangan dari budak kerusan Frin. Terima kasih sangat Frin. Amin. Thank you lah, doakan sekali. Happy streaming cinta Jana. Ya Allah, thank you untuk RM9 super chat yang semua dimurahkan rezeki di pencetan yang berpanjangan dari budak kerusan. Thank you sangat eh. Mana karakter ni? Tak nak keluar ke karakter ni? Mana karakter? Dia komen kat aku. Dia ha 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 ya em kat ni. Dia gelak kat ni. Dia tak nak mopin lah. Apa sebab muka dia kat ni? Singgah sini lah. Aku macam tu ah, let em. Yeah, thank you doh. Dia ha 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 kat aku je. Dia ha ha tak apa. Kalau dia ha kat aku nampak tak apa. Jangan dia ha kat sana. Oh. Ya, insyaAllah, insyaAllah satu hari nanti ada orang kata apa, bunga berputik lah. Ya, lepas ni kakak writer mungkin tak cakap kat chat dah. Ada cakap kat dekat pilinga tu. Ha, siapa tahu. Aku macam nanti hang pun macam Tak, aku tak boleh. Aku kalau aku macam tu juga seram eh. Patut hang je macam tu. Siapa pula eh? Aduh, jin cinta pertama lah. Aduh. Guys, sebelum kita start apa-apa audio, okey ke guys? Semua audio okey ke? Audio okey ke? Semua okey ke? Aduh lawak. Tunang. Come on, kami kalau tak lawak. Betul. Memang bukan kami ah. Itu sintetik kambing. Ah. Bukan. Kambing pun boleh lah. Senario. Bukan. Abang saya ni audio saya okay Billy Sun Cool. Audio okey saja eh. Semoga M dan naik pelamin terus. Kalau naik saja tu Reza nak kahwin nanti pun saya naik juga pelamin. Betul lah. Pelamin itu tak nak duduk pelamin, duduk. Itu mudah eh. Duduk je eh. Mantap. Tapi aku nak naik pelamin hang pula. Aduh, aku tak perasan lah aku punya kamera tutup. Aish, tak perasan lah. Aish. Tak apa, janji cinta hati perasan. Kau tunggu mini game kau. Kau tunggu mini game.
Okey. Aku. Sekejap. Aku pakai keyboard. Aku pakai keyboard tu yau. Thank you. Semoga berdua kita panjang umur. Siapa yang bagi super chat? Arif, Tuna, Miss Rosen. Thank you for the super chat. Semoga murah rezeki dan panjang umur. Terima kasih sangat guys yang mana kongsi rezeki dengan kita berdua ini. Sangat-sangat orang kata apa? Menambah semangat eh. Menambah betul, lagi. Betul. Kata booster tu. Korang dah tengok. Tengok teman tengok pun dah semangat. Korang dah like pun semangat. Betul, tambah lagi guys. Tambahan pula orang kata kongsi rezeki kan. Kalau yang kongsi rezeki ni buat lagi kita macam macam no, I'm saying I don't know what to say. You know I don't know you but I know mini game I play. Okay. Okay. Okay, delay okay. Tak punya okay. Suara aku tak delay tadi. Ah, suara. Suara tak delay. Han tak delay lah. Suara aku tak delay. Oh, benda aku delay. Okay. Okay. Alright. Jadi apa kita tunggu lagi? Kita tak tunggu Han naik pelamin kan? Aku. Oh. Ah. Kau ni memang kau tahu tak. Ah, jom sangat tu patut nak tinggal tu. Kau memang sial kau tahu. Dah cukup. Aku tak mau berdrama sebab kita apa? Sebab kita nak habiskan game ni malam ni juga. Tak tahu lagi. Betul. Okay, jap kita check dulu sebelum apa-apa. Okay, kita naikkan volume chat. Lagu game dengar kah? Okay. Okay. Internet aku okay kah? Pisau okay. Internet aku. Sorry guys, kalau ada lag-lag sikit sebab you know malam ni banyak keluarga pakai internet. So macam besarlah. Aku lelaki kan? Alright. Okay, let's go. Teka apa? B eh? B. B? Yeah, B. Aku A. Oi, apa yang aku B? Yang mana? Aish. Berarti tidur tinggal sini sekejap. Tengok. Kejap. Siapa? Bukan budak kripto. Okay. Sebelum tu. Saya bagi dia render dulu screen ni. Sekejap, aku punya internet. Ya, Rok. Masalahnya internet aku juga lah. Aku rasa man. Sebab apa jadi macam ni? Sebab kita share video. Aku punya. Okay, dah okay kah? Oh, tak boleh. Aku tak boleh ni. Sorok guna letak. Okay, sorry guys kalau ada. Besarlah game video, ni kan. Nvidia jangan sorok. Kena letak kat luar. Tak sorok. Aku buka. Okay kah? Okay. Aku punya masking aku problem. Maksud apa? Oh yo, stay. Aku okey tak? Ah, okey, aku punya ni. Kejap. Sebelum tu kita check dulu. Mantap Reza, jangan bang bahaya. Hack server budak kripto. Okey kah? Ini delay ni apa hal ni? Tak tahulah. 5 Mbps 3 link. Tiga mata memandang. Ada orang buka ke? Sorry doh, aku curi internet hang apa? 7. Jap guys, kita ada satu masalah yang agak rumit lah orang kata. Test. Aku lupa. Aku punya ni tengah drop. Apa jadi ya. Lagu tu bak dok ngaji ame bak dok ngaji. What a cute piggy bank. Oi eh, aku jumpa kawan hang tu. Wei, pergi salam dia. Dia tak boleh sebut. Oh. kita ambil lagu, ambil lu. Belakang M. Macam nak letak dekat B. Belakang. Oh. Dia kat belakang ni. Oh Allah. Menabung amalan mulia. Mari. Kejap guys. Audio game aku. Ya comel. Wuih. Wuih. Kau pecahkan dia. Aku pecahkan. Masalah dia hilang. Wuih. Kejap aku buka audio. Salah kau Reza baru live ke? Baru live. Ami singgah dulu sini. Mantap. Guys. Betul. Saling menyinggah guys. Thank you guys. Ya sebentar okay, guys. Okay test. Kita ada masalah 40. Teknikal lagi kah? Oh, man. Aku nampak start sikit. Siapa?
Bukan start, dia macam ah macam tu. Game kah? Jap. Aku tengok jap aku punya ni. Kan ada on VR tu. Eh tak. Assalamualaikum Reza baru oh dah baca sini. Guys, welcome to stream. Assalamualaikum HM. Waalaikumsalam. Kayana. Hey guys. Jangan lupa like dulu guys. Sebab like tu amalan. Google Chrome bla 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 bla. Aku masuk game terus like. Aku punya video. Yes. Ha kena tutup anti analyzing. Ha? Anti analyze. Ha kena disable benda tu kat setting dalam game. Tak game aku tak like tau. Video je like. Polah aduh. Tapi kalau nak try dulu boleh kot sebab video je like, game tak like, video saja. Aku tahu. Ha. Sebab hang guna apps tu tu. Ah tu dah okey dah. Tak kalau aku masuk kalau aku tap kat game. Sebab ni ikut M yang I tu kot, yang mata tu. Eh tak. Aku dah tutup ah. Kira hang lagi tank ahead. Kenapa ni? Kenapa dia lambat? Aku bagi link baru boleh tak? Boleh bagi ya. Okay guys. Aku M ya, guys, panggil aku Cok. Bukan. London Chocorol. Guys, aku kalau apa nak tahu sebenarnya akulah okay. M. M dot kilau. Hang buk hang M, aku M. Oh, hang M pun. Hang M. Hang M dot apa? M dot apa? M dot ngaji. M dot ngaji. M dot ngaji lah siut. Aduh. Bagi link baru eh. Okay, sekejap. Yep, aku bagi link baru. Kita try dulu link baru ni. Bentar guys. Oh, sama aja. Aduh, pening lah macam ni. Kenapa eh? Awak jadi ego tu. One Piece. Oh, One Piece. Aku Boleh. Hamba lu, tapi aku tengok ah. Game stream tak ada masalah. M video je. Hang tutup ah. Anti-aliasing. Ah, aku tutup yang tu selalunya lah. Display. Guys, jangan lupa like dulu guys. Buat apa jadi gitu? One Piece ke? One Piece tu apa? Yang game One Piece Odyssey tu siapa yang dah main? Best ke? Sama je tu. Ha, dia tak tutup Premiere Pro ni. Takkanlah. Bang, One Piece Naruto Oblige. Mestilah. Susah juga kan. Macam mana? Naruto dia, eh, kenapa dia jadi macam tu lah? Kau aku punya filter lah kot. Aku punya Ahmad Fazil dia pun ada super chat. Naringgi lah. Dia macam mana nak send super chat. Dah send. Bukan ni. Dah send. Bukan masalah ni. Semoga berakhir panjang umur Ahmad Fazli. Thank you so much bro. Video ninja. Video ninja. Apa masalah video broadcast? Oh. Dah okay lah tu? Kalau aku klik kat game, grafik aku tengah running. Aku rasa aku dah tahu masalah dia. Okay guys, kita akan set up dulu. Sorry guys . Saya tak kejap. Dragon Ball Reza. Dragon Ball . Ramai peminat Dragon Ball kat sini. Okay. Sementara tu kita buka lagu dulu . Sebab kita ada korang tersidai sikit . Oi, guys, aku syorkan apa sediakan lotion banyak . Ya, betul. Yang supaya tak kering sikit. Supaya tak kering di sini . Tak kering gusi. Orang cakap tak kering gusi. Tak kalau kering gusi. Faham, kalau faham. Nak bagi kering, sidai member lah. Kalau nak bagi kering, betul hak. Kalau kering tu hak jenis nampak kerak-kerak. Oh, hak tu. Hak tu pergi jumpa spesialis pun doktor kata, ini penyakit kulit . Dia kata. Ini bukan besar-besar. Ni penyakit dah ni, orang kata. Bukan tak cukup air, dehydration bukan. Ini tak cukup, tidak lah. Ha, main One Piece Odyssey tu janganlah main asyik game hantu. Aish, teruk. Okay, Ashiteru. Game hantu, you know, something yang hampa takkan main lah. Betul tak?
something yang apa susah nak main sebab game horror kan. Nak main tu kan kena kumpul segala semangat dan apa kena pergi bertapa dulu kat bukit mana dapat semangat tu. Okey, aku rasa aku tahu punca apa. Punca daripada Nvidia broadcast ni. Oh, ingat punca dok ngaji. Ha. Ah. Tak ada. Ha, dah benda ni. Kau ni nak buat ah, pening aku. Guys, boleh ke kita main, kita main terus? Dah okey tu, aku tengok. Tak, dia kalau aku masuk game. Oh, oh. Sebab. Kau sebab apa? Bot. Pap. Sap. Faham, faham. Aku aku faham dulu itu. Siapa? Dia selalunya kalau last option restart PC. Tapi renyah lah. Tapi eh, apa kata kita repeat pun? Oi, nak repeat? Repeat pun. Okay, okay. Don't play me at the losting. Tengah apa? Let's go. Tengah S eh? Tengah apa? Okay. Takut tau. Kau ajak. Takut. Sabar, sabar. Allah, sabar, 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 sabar. Sorry, testing ya, aku tak tahu tekan apa ni. Aku sama lah. Reza, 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 Reza. That's it. Reza, Reza, Reza. That's right. Come back, Israel. Come back, Israel. Oh, no, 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 no. Yeah. No, Reza. Tolong, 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 tolong. Next. Tolong. Come back, Israel. Eh, sorry, doh. Sorry, doh. Gila. Aku kalah bodoh. Aku menang lah. Eh, ha menang lah. Ha? Menang kan? Habis 75 tu berapa? 75 tu... Ha, 29. Oh, ya ke? Oh, oh lah. Oh, oh lah. Aku pening. Aku menang. Aku pening. Yo. Oh my god. Weh, macam mana weh? Aku tadi bukan nampak tak apalah. Mi ni macam sorak macam dia menang hantar. Aku ajak betul dia buat aku keliru. Eh, saya kena beri super chat naring guys. Doa kan final kami Isnin ni dibundahkan segala. Bundahkan abang. Oh. Eh, aku menang kan? Semoga dibundahkan segala urusan Aina. Reza menang kan saya menang guys? Amin. Aku pun tak tahu lah. Okay, aku rasa macam menang. Sekali. Siapa yang ambil exam, semoga dibundahkan segala urusan ya guys. Ke semua game tadi tu, ke atas tu semua game. Kamu menang lah Reza tadi. Oh, aku menang. Yes. Yes, aku menang tu. Easy. Wih, Reza dah makin pro lah. Praktis kamu Reza. Ha Reza. Aku beli game ni tau. Semata-mata nak main mini game ni. Simple. Alrighty. Boom. You're out of here. Reza. Tak nak. Reza. Sikit lagi. Alah, bukan si diploma. Aku ni Nvidia broadcast. Oh, diploma. Aduh, okay. Betul lah Reza, atas tu 30. Aku dah main 30 game kita main. 30 game kita menang. Kita main benda ni saja. Ya kot. Kau combine semua mini game? Combine semua. Oh, faham. Kau rasa combine semua. Okay, oh, faham. Oh, situ kan dia tulis high score. Oh, high score ke tadi? High score, ha. Maksudnya kita main banyak kali ya? Aku buka SPM. Beramai yang... Siapa yang masih SPM ni guys? Siapa yang masih diploma? Aku tak tahu. Tak tahu lah. Dulu aku tak lah zaman-zaman aku dulu. Zaman-zaman orang SPM kan. PTR. Apa ni? Oh, ni lah M. Fidget spinner. Oh, alah kita kena sambung kat sini. Oh, Reza, Win tadi saya nampak. Ah, nampak. Betul lah, yang aku menang first. Yang first. Nampak okay. Lah, M. Oi. Padahal aku yang buat hang let sebenarnya, M. Sabotage. Ya, bodoh. Guys, audio game okey ke? Yes. Audio game okey ke, guys? Aku rasa okey. Saya tadi ke mantap lah Kimi. Weh, macam ni? Uish, weh. Weh, step bodoh. Oh. Ni ke? Sini ke? I told
Oh, gempak tu. Fidget spinner. Lepas ni aku, It Takes Two dia pakai lato-lato lah aku ingat. Macam mana nak main aku tu? Tak. Weh, gempak tu fidget spinner ni. Ni ke mana ni weh? Main terbang-terbang lu. Azam mana first game. Nama Midnight. Oh, mantap lah. Nampak guys, saksi banyak. Nampak M? Apa dia? Saksi banyak. Oh, aku menang tau. The second game dengan first game tu. Eh, second game tak? Second game tak? Ni ke? Oh, ni lah. Han cari benda link. Eh, cari apa? Cari maklumat hidup. Maklumat hidup. Sekejap, aku nak pergi mana? Oh, belah sana Reza. Han tak buat? Ha? Oi, kojak. Tu bukan benda lain. Tu benda... baik aku buat. No fun. Nampak, Em? Nampak? Macam ni, macam mana nak pulai? Nampak, macam ni, ha? Tak. Allah, mati. Bawa diri lah, Em. Tengok, Abang Reza nak kena... Nak dekat dah bulan puasa. Reza, oh, tu. Lalu dia. Ooh. Weh, macam Spiderman. Boleh. Dia tu macam Spenderman. Toing. Weh ni. Ai. Eh, hang boleh terbang tau. Sampai ke hujung. Dah sekarang ni macam mana nak? Hang kontrol. Allah. Okay, siapa jatuh mati kat noob kan? Panik. Kau ajak. Dah terbang tu. Alright, an obstacle. Oi, apa yang tak apa noob eh? Tak cik lepas eh? Weh, tak cik. Ui, pasan. Tak cik lepas apa macam? Tak cik ni lah. Tak cik macam... Tak cik mati lah. Ajak senang cerita mati noob ah tu lah. Weh, Reza, bilang betul aku. Okey, tak kisah. Sampai-sampai dulu kan. Hai, kau ajak. Okey, sampai-sampai dulu perlu lah. Dah. Aku tak cakap apa-apa pun lah. Aku tak cakap apa-apa pun. Aku tak cakap apa-apa pun. Ni apa hal ni? Macam nak masuk ni, ha? Apa, bro? Ya, kita pro guys. Kita pro. Nak buat apa ni? Oh, Fiji Spinner benda ni. Main terbang. Oh, tap. Hello. Kejap, aku tap. Telefon. Telefon, eh? Han tap apa? Ni? Betul lah, pusing. Bukan pusing, tap. Bukan. Rembat ni. Tak patut. Kita menang guys. Wih. Jap. Aku nak audio aku macam tenggelam ah. Itulah Dia dialog aku buat lah. Siapa suruh sampai dulu? Siapa sampai dulu dia bug lah. Tak aku. Wih, jangan macam tu dulu. Jap. Alah, asal ni kenapa ni? Tak boleh nak buat. Aku tak boleh nak agresif sangat gerakan aku. Mm-hmm. You like each other more now. There are more things to learn. Jap eh. Sorry. Testing. Okay guys. So kepada siapa yang baru masuk, jangan lupa like dan share dulu. Thank you for the super chat. Ya, yeah, betul sekali. Betul. Bulan puasa. Resident Evil. Oh, apa tu? Woi. Oh, tu yang konfeti. Konfeti. Oh, rosak ke? Tak. Bukan, ha, risaunya tu. Ada trauma tu. Ui, mati first. Eh, mati. Ui, aku mati. Reza. Sini. Sini apa? Reza. Apa, depan belakang noob. Depan belakang noob. Okay, ni betul-betul ya. Tadi tak kira lah. Han bagi rule last minute. Okay, sampai. Tak. Okay, siapa.
Eh, Cina ni. Ah, Cina, Cina. Oh, belakang ni, belakang ni, belakang ni. Hah? Belakang ni, belakang ni. Siapa? Sini. Tak boleh, Haizah. Oh, okey, okey. Sini, sini. Oh. Eh, kita putihkan semua lah. Jangan, oh, ni. Rizu. Lengkapkan, lengkapkan putih sana. Mana sini? Ha, yang kosong. Weh, betul lah, bro lah. Ya, tu. Siapa, siapa lah, Nuk? Tak bagi kan, tak bagi kan. Ah, ada tu. Putih kan, putih. Putih sana. Okay, siapa, apa lah, Nuk, eh? Eh, tak ada. Duduk tu. Duduk situ tu. Apa dia? Apa dia? Duduk situ tu. Ah, tak lengkapkan tu. Ah, tak lengkapkan belakang tadi. Sini. Bukan, bukan situ, bukan situ. Betul? Oh, oh, kadang depan sikit, bang. Ha, situ. Awak aku duduk sini. Alah duduk situ. Alah duduk situ. Hampir duduk situ. Okay, okay, okay. Aha, pintu buka. Kita start dari belakang. Kita jalan serik. Boleh? Macam mana, macam mana? Pintu kalau okay. Bagi pintu buka dulu. Lepas tu. Siapa lalu? Seri, seri, seri. Seri, seri. Aku sangkut. Buruk. Ui, ada ginuk. Ui. Wait. Multiverse lah. Ui, betul dah pening dah. Ui, ui, macam mana ni? Ui, aku. Aku buat atas, aku buat atas hampir bawah. Yo, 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 yo. Ui. Pamel party. Ui, tak nampak. Nampak, aku first nampak. Eh, tak, tak, tak. Kita sama, sama, sama. Bau, wow, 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 wow. Eh, boleh kontrol lah dalam ni. Ui. Ui, hey, aku pening bodoh, aku pening, nak muntah bodoh. Sat, sat, sat. Hey, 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 M, aku, apa ni? Hah? Kita lepas lah? Siapa lah, Nuk? Siapa dapat pegang, Nuk? Eh, hangat tarik, hangat tarik. Let's look around. Okay, siapa tak, tak nak tanuk, eh? Oh, nak, kalau boleh. Okay, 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 okay. Okay, aku, aku kena buat atas. Aku kena buat atas tu. Ah, betul. Aku kena buat atas. Aku kena buat colour biru. Ah, betul, betul. Hop! Harim. Lajulah pula dia kontrol. Eh, kita dekat. Aku rasa kita dekat Quantum Man ni lah. Tak. Weh, bodoh kau itu. Habis lompat beba. Memang kena lompat. Bukan. Ada situ je. Yang pula. Betul? Eh, apa ni? Eh, apa ni? Kenapa apa? Oh. Yang pula, naik. Weh, dia pusing sekali lah. Yang dia pusing ping tu sekali habis. Aku nak duduk je lah. Naik. Oh. Cepat, cepat naik. Siapa tak naik, Nuk? Ah, memang. Okay, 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 okay. Ah, siapa duduk bawah, Nuk? Apa, eh? Aku kena, aku nak ni, aku nak ni kah? Aku nak naik lagi kah? Bukan, tak, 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 yang tu ni. Cari kuning, cari kuning. Oh, ni ni, biru, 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 biru. Kan kuning lah, biru. Eh, kuning, kuning, kuning. Oh, kuning, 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 kuning. Hang nak pick up biru tu. Ha? Sini, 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 kat aku, kat aku. Kat ping, aku tak, aku tak ada depan, aku tak ada depan. Tak, hang kena. Oh, kalau aku lepas, dia, dia pusing balik. Assalamualaikum, Reza. Waalaikumsalam, Haji Ahmed. Apa ni? Carut-carut? Tak ada carut lah. Siapa cakap siapa kalah, Nuk? Eh, macam mana ni? Eh, Reza, tak benda lain. Itu tu guys, tak sempat tukar. Bak, bak, cuba re- apa, refresh. Macam mana dia ni, weh? Sekejap. Okay, ping kat sini. Oh, ha, ni, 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 ni. Ping ni, ping ni, ping ni, ping ni. Ping ni, ping ni. So, aku nak pick up ping lah. Haa, ping ni. Ya, yeah, boy. Uih, lepas ke? Lepas, lepas, lepas. Dash, lompat, dash. Oh, dah, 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 dah. Mantap. Biru ni kau kena pi? Yes. Okay, lepas dah sampai boleh. Lambat, no. Aku tak nampak pun di skrin. Ui, betul kat Quantum Mania lah. Your style tu.
Wih. Yo, wih, macam Doctor Strange punya ni tu masa dia nak buat cast spell Peter Butter. Ha? Bukan Peter Butter. Siapa Peter Butter? Kan apa baru punya ni verse Peter ni nama Butter. Oh dia punya, dia punya multiverse lain lah. Multiverse lain lah, nama pun termasuk lah. Peter Butter. Muntah coklat. Apa tu? Han berak lah. Aku muntah keluar coklat. Wih. Oh, eh, gajah ni, gajah. Gajah ni. Kita kena rosakkan dia. Kena rosakkan dia. Bukan, bukan. Penat mopak dia ajar nak rosakkan dia. Bukan. Teruk. Dia tak nak mopak. Mainan tak nak mopak. That'll take us straight there. You're sure? Yes, I am sure. Would you just trust me? I'll try. Thank you. Peter Parker. Oh, sorry guys. Ampa kalau aku typo, ampa nombor satu nampak. Eh, apa ni? We can't get going with this barrier in the way. Alah. Oh. What's up with those dolls? Oh, ni ni. Oh, okay. Weh, cantik budak. Weh, style lah. Oh, ni ha. Cina, cina. Eh. Sini, Em. Buat putih, nampak? Bukan, kita nak buka barrier tu. Ni, barrier ni tak ada. Oh, betul tu. Betul aku buat tadi. Hampir cabut buat apa? Aku, aku yang buat betul. Oh, ni ada satu lagi lah. Looks like it's working. I bet there's more. Eh, tak cabut, tak cabut. Oh, buka. Oh, silap. Betul dah lah. Betul. Okay, kita kena naik dulu. Baru boleh buka kot. Faham, faham. Those dolls look useful. Eh, dolls apa? Kena tekan. Lagi ke dolls? Dah, ni track ni lah kena pusing. Ada satu gig kat sini. Oh ni M. Ha tu tu. Bukan, benda tu kita kena ambil ni. Ni dulu. Sebab yang tu dia tak ada operation tarik. Cuba cari. Cari. Weh, weh, apa ni? Apa ni? Weh, boleh naik tu. Oi, steady tu. Oi. Nampak tu M. Perform. Macam mana aku boleh naik ni? Perform. Eh, mana VG spinner kita? Dah dah hilang. Eh, kejap. Ni siapa ni? Macam mana aku pusingkan dia? Aku nak kena pergi cium. Dah, aku aku benda benda ni dekat sini. Kena satu lagi lah. Ada, ada bau, ada bau. Oh, yes, yes. Ada satu lagi kah? Ada. Kena cari ni. Kau suka nak kena kapal terbang tu? Ah, tidak, tidak, tidak. Saya meriahkan chat. Mantap lah, Izzat. Peter Parker. Kau okey tu. Nampaklah menceriakan chat sebenarnya. The experiment memang menang lagi tak, Pak Reza? Ini ni atas ni, weh. Aku mestilah tunggu. Ha, hacker gaming on baru aku stream. Ada tu lagi. Oh, so ni girlfriend dia lah. Nak cium. Ha? Oh, betul lah. Dia cium lah. Ha? Dia cium? Oh, dia cium bonnet. Dia cium bonnet? Oh. Ni ha, gate ni. Ni ni gate. Tak boleh dah. Ha? Seorang lagi. Kena seorang lagi. Ada lagi. Tu atas tu. Oh, tu atas, atas, atas. Eh. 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 What? What? Sini lah. Ni ha yang kerja dekat gate ni. Dia ni. Sekejap aku nak pergi atas sana. Aku macam curious. Curious? Too late. Okay, mantap. Wait. Oh, ni lah. Easter egg. Wait. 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 Eh, aku tak ada keluar. Tolong, tolong, tolong aku. Aku tak ada keluar. Waduh. Serius lah. Boleh, boleh, boleh. Wait. Wih, bodoh. Claustrophobic. Woohoo. Wih, mantap, bodoh. Wih, mantap, bodoh. Tak payah papau sangat. Papau, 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 papau. Hai, hai, guys. Welcome to the stream, guys. Ya, welcome to the stream. Pak Em, lambat lah Em. Orang dah tunggu okay. Ni. Eh, macam mana tu kan? Okay.
Kan eh? Kereta kawai. Oh, nanti kan. Laju bodoh. Lek, lek, lek. Cantik weh. Weh, cantik. Yo, yo. Pom, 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 pom. Weh, stay bodoh. Best bro. Weh. Syok gila. Weh, weh, ni Jurassic Park. Weh, sumpah best tu. Ya Allah. Eh, jangan sampai bersumpah weh. Takut makan diri. Say, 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 say. Weh. No. Weh, no. Cantik doh. Jurassic Park. Allah. Allah. Sleeping dinosaur. What happened to you straight to the castle? Pakai light semua, mantap jat. I didn't put the dinosaur there. Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track. What? How? Cantik weh. Eh, kalau ada timpak macam ni kan. Aku pi tu. Budak tak budak. Eh, weh, jom pi kan macam budak. Mampu pi kan, duit aku kan duit hang. Aku pi ke. Ha, macam tu kan. Bagi duit dulu, baru kita ni. Bagi apa ni? No, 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 aku kena, hang kena naik. Ada race ni. Adik ke? Oh, tak boleh. Oh, what is that? This one's mine. Weh. You take the red one on the platform. Red one on what? The platform mana? Oh, hak ni aku punya. Okey, okey. Cepat. Sabar lambat tu. Bukan. Cepat, aku bagi sini ya, macam cabaran, cabaran. aku baik ikut timing. Cabaran. Cepat, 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 cabaran. Dia bukan setakat AI yang buat cabaran. Timing aku takkan lari. Nisau. Bodoh. Berat sebelah bodoh. Cabaran cepat. Cabaran. Aku tak boleh nak ni tu, nak dekatkan dinding tu. Ya yeah. Kau? Tak boleh, tak boleh. Serius, serius. Mantap. Yo. Ui, anak tu ke? Yeah. Macam mana? Ui. Lagi seronok macam ni, Em. Ui. Ui, yo. Oh, ni hang kena tolong aku. Tak boleh, tak boleh, tak boleh tolong. Itu hang tolong sendiri. Oi. Salah. Macam mana ni? Jom. Aku kena ada benda. Aku kena ada tulang je. Tulang? Tulang. Tulang ni aku boleh gigit. Oh. Hang kena. Ai. Macam mana? Oh, dia tulang, tulang, tulang. Oh, tarik dulu. Okey, tarik. Alright. Okey. Oh, oh. Okay. Faham. Cabaran. Cabaran. Sorry. Aku cepat. Sabar. Ni kan cabaran ni bodoh. Ni memar ni maru aku depan perempuan bodoh buat lagi bodoh. Eh, aku tak kena sikit kena umum-umum je pun. Kena. Kena okey okey okey. Kena rambut aku sebesar Zara hilang oh. Ya kalau lepas bagi dia. Oh kalau aku contoh contoh. Habis hashtag apa kalau lepas jadi apa? Okey okey okey. Cabaran cabaran. Jangan. Hey Lumen, sorry lama masuk. Salam geng Lego and Lampunya. Semoga murah rezeki, murah urusan semuanya. Thank you Lumen untuk super chatnya. Semoga murah rezeki diberi kesihatan yang berpanjang umur. Mantap Lumen. Okey, eh ada lagi lupa lupa lupa. Sini sini. Okey, okay, cabaran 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 eh. Cepat. Tak boleh jadi hang kena ketuk sekali. Ni. Oh. Okey, ha ambil baju letak ini. Depan aku. Oh, ada tu. Okey. Pam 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 pam. Okay, cabaran cabaran. Kita kena hang as a gamer hang kena tahu pattern. Hang kena baca pattern. Tak sampai pun benda tu tu kat pattern. Tu memang tak bagi aku langsung. Okey. Buat hatiku. Apa pasal? Ni betul, ni betul. Tak jamah sangat. Ni salah, ni salah. Oh, ni eh? Ni betul. Okay, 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 okay. Hang, as a gamer, hang kena tahu pattern dia. Hello, gamer. Alah, lelah hati. Shit, dah dilepas pula. Ni, ni, bawah lah. Ketuk bawah ni, ketuk bawah ni. Kena baca pattern. Woi. Pattern, pattern, baca pattern. Woi, bug lu. Nak menang ni kena ada bug ni. Tak boleh, ni kan pattern ni. Ni berat sebelah ha. Okay, ingat lah pattern eh. Eh, okay, tak tengok tu.
Ai, oh hang kena ketuk sekali lagi lah. Ha? Okey, ha ketuk. Oh, tak ada ni ya? Ha, ni betul. Oh, faham. Wait, wait. Jap. Aku tak ada lompat lah. Ahmad Fazi, thank you for the super sticker RM4.50. Semoga boleh dipanjang umur Ahmad Fazli. Mantap. Semoga berorah rezeki, guys. Bukan tadi sikit, Ahmad. Tarik sikit. Macam mana aku nak ketuk belah sana? Oh, lah betul juga. Ulang alik. Macam mana? Sampai kot. Ya kau. Sat. Okay, macam tu. Tapi hang kena duduk arah ni untuk tarik benda tu. Okay, apa tahan tarik belah kiri tu, rapat dulu. Tengah tu, belah kanan tu. Rapat dulu. Rapat dulu. Ah, betul bo. Betul. Macam aku nak tolak ke sini? Tak ada, bukan. Hang kena tolak aku kat sana. Oh, kena gigit lah. Oh, kena gigit. Bo dia tak ni, faham? Okay. Allah. Jajajajajaj. Betul tu? Ha, nak jadi naik pula. Tulang belah sana. Oh, betul juga. Tak. Aku buka apa dulu. Okay. Ha, ketuk sekali. Ah, okay, aku gigit dia. Okay. Tak. Okay, ha, ketuk sekali. Oh. Ah, oh, betul. Okay. Faham. Ah, okay. Sekarang ni. Betul. Hang tahu betul. Bukan betul. Tu memang nak bagi aku mampu eh, nak. As a gamer, hang kata better tu lah. Hang tahu kalau ada AI yang manusia kontrol, tak jadi apa tu. Ini kes Anaya ni, aku boleh buat, aku boleh tindakan undang-undang ni. Bangang okay. Betul. Okay, aku punya mata. Cuba aku punya mata. Dah. Aku dah punya mata weh. Bukan. Punya mata tak macam tu. Aku dah macam mata weh. Hang tak boleh jalan juga. Ah, okay, aku. Aku dah gigit kot. Let's go. Okay, beten cepat. Aku nak beten. Okay. Kena sikit je pun. Ha, oh, yang ni abang rendang ni. Oh, tak boleh dah buat lawak single abang ni. Okay, beten. Sabar. Aku betul teriak, weh. Sabar. Tolong aku selalu sabar. Tak boleh pakai punya, bodoh. Sebab hang sebagai gamer, hang kena tahu pattern ni. Ni macam betul-betul susah punya ni. Apa benda? Wah, kena laju lah, Em. Okay. Bukan. Tinggi, atas lagi. Hang punca tu. Okay. Oi, ini bawa gamer. Ini hang letak dekat bio, gamer. Ah, jangan kalau tak ada macam pattern, jangan tulis gamer kat bio tau. Hei. Allah. Weh, dekat sini lu. Weh. Okay. Apa tak tolak. Okay. Okay, tak. Weh, macam mana boleh bak? Tak tahu. Ay, kenapa lah? Sedap pun. Hey, Pak Lah, thank you untuk one month membershipnya. Mantap lah, duit kopi. Ya, Reza betul-betul gamer. Aku letak bio aku dengan bangganya tertulis hashtag gamer. Betul, baru boleh letak gamer. Okay. Laju. Go. Betul. Awak aku melayang. Alamak, aku di. Tolong. Why do I see fire ahead? Wish. Tadi tu kalau kita slow mesti mati kan? Yo doh. Wih, macam mana dalam rumah ada benda macam ni? Yo, gempa bodoh. Yo doh. Macam main Hot Wheel. Kan? Yo. Best doh. Wish style bodoh. Aku nak ada timpak. Dah. It takes two ni. Apa? EA ni kena buat satu timpak. Tak tu lah tu. Duk perah, cekik darah, ambil duit orang pun tak buat lagi timpak. Macam mana? Kan? Apa dia dah buat ni?
Boot ni, boot. Boot. Hamster. Oh, boot. Yeah, well, look on the bright side. At least all the toys that I bought Rose are finally coming. Bila lagi nak ambil DSP? InsyaAllah nanti, guys. Kita bersambung. Mantap. Yeah. Weh. Like that one over there. Weh. Kraken. That's just a silly toy. Release the Kraken. Oi, ni kita kena kerja. Ini betul. Eh? Oh, boleh tembak oi. Oh. Oi, boleh tembak oi. Kanan-kanan, hang jalan, jalan. Oh, hang kanan. Okey. Hang reverse lah kalau nak tajam kan. Cuba reverse tarik. Oh, Allah. Oh, mantap. Aku just lepas. Mantap. Okey. Yo, gempak tu. Blah, bodoh. Kanan-kanan, bodoh. Jalan-jalan, terus, jalan. Aku nak straight. Mantap. Oh, bang. Sini. Okay, sini. Tu river bodoh. Okay. Okay. Okay, Reza. Bodoh. Okay. Kita try speed run kat sini. Okay, speed run. Okay. Okay, kita sinkronize. Okay, let's go. Okay, jom. Go. Mantap lah, speed run. Paling sinkronize. Okay, ini betul-betul. Nak tahu sama-sama. Okay. Mantap. Okay. Mantap. Aku speed run ni. Okay, kita speed run. Eh, ni tak boleh tembak ke? Oh, dia kena elok bodoh. Kena elok. Oh, betul tu. Ya tu. Kita tembak kanan dulu. Okay, tengok gigi. Mantap, segera. Okay, kena belakang. Okay, mantap. Okay, speed run. Sup. Ah! Okay. Tak. Okay. Mana? Ham lah. Okay. Wah, gempak! Okay. Easy. Kanan. Tak. Okay, kiri pula. Okay. Eh, salah. Tak habis. Mantap. Okay. Mantap sekali. Okay. Wih, gempak. Wih, gempak. kita lawan boss ke? Oh, dengar macam dia. Aku rasa dia cari Kraken nak keluar ni. Ya, jangan percaya. Kalau ditunjuk scene ni mesti jangan percaya tu. Alamak, dia tu pintu lah. Weh, alamak. Dia dah misi off thief. Ini anak-anak dia, bukan bodoh dah. Okay, kita remakkan dulu. Okay, boleh. Baik, Reza, hang uruskan nak tembak orang. Okay, kanan. Tak sinkron. Dia tolong kita muncul. Okay, pam. Pam. Apa? Okay, tu. Okay. Mantap. Gila, perform. Blah. Ke depan. Okay. Mantap. Pam. Allah. Mantap. Mantap, weh. Perform. Assalamualaikum, Reza. Assalamualaikum, Master Spark. Reza Du Sarhan. Ini baru boleh letak gamer kat bio. Boleh stay gamers. Haa. Yo. Okay, antik tu grafik ni. Ya dah. Ni mana? Depan tu. Ni kah? Woi, besar gila letup dia ni. Ya, banyak. Weh, banyak penguin. Oh, yo. Tempat ais pula. Cantik bodoh. Oh, lo. Tempat ais lah. Mister bodoh. Mantap bodoh. Super style bodoh. Ayak pun cantik. Mata aku berpinau nampak kurma efek. Mata sejuk. Mata sejuk. Sejuk mata memandang. Okay. Weh, ada kraken dah. Kraken depan tu lah. Kiri kanan. Kanan. Aku tengah straight ni. Alamak. Boleh tembak, Padam kau dia. Oh, dia one shot. Cepat. Oh, sepik. Dia ada jarak tau. Oh. M, hang kena jalan. Oh, dia tak, aku punya ni. Aku punya controller. Dia tak berjalan laju-laju lah. Oh. Alamak.
Tu octopus ke penyu, bai? Bukan penyu. Muka je penyu. Reza, the Straw Hat Pirate, mantap. Ni bukan Luffy, ni Mat Luffy. Mat Luffy 90. Mat Luffy 90. Ui, dia baik lah. Dia baik lah, geng. Baik tak payah. Ui. Apa hal tu? Dia no. Bagi tornado. Oh, macam mana ni? Ui. Tekan. Tekan apa weh? Tembak mamat tu. Mamat kena. Oh, kita pusing. Kita ambil, tembak ekor. Tembak ekor dulu. Tembak ekor dulu. Muka dia pun boleh. Tangan. Allah, betul je. Oh. Kena stepek lah. Weh, aku terkeluar daripada skrin. Hah? Okay, pusing. Macam mana pusing? Aku lupa aku hijau. Ya Allah. Belah ni. Okay. Tak ada. Ya Allah. Lagi 2 HP. Okay, tembok muka dah. Okay, reverse. Tak, aku kadang-kadang macam bodoh tau. Okay. Aku reverse. Okay, reverse. Aku tolak depan. Okay, tembak. Aku reverse. Terajak. Okay, nampak. Mantap. Aku reverse. Tembok. Sabar. Pas. Mantap. Tak perform ni, perform sikit lah. Ui. Gerak. Buat, ui. Hang kena. Itik tu, bodoh itik tu. Hang dah reverse, Aku reverse. Okay, reverse. No, banyak bodoh. Okay, reverse. Aku reverse. Mantap. Mana datang bom banyak. Okay, aku reverse. Okay. Tipu bodoh. Backflip. Mantap. No scope. Ui. Nyawa 3-2 weh. Siapa sama mati noob? Bukan. Mati aku mati ke bodoh. Blah. Gusan. Oh, okay. Boleh gusan. Aku gusan. Hang ke depan. Okay. Aku ke depan pula. Mantap. Aku ke depan. Hang gusan. Aku gusan okay. Balik ke depan. Okay, aku tarik balik. Hang depan. Aku depan balik. Hang dah tarik. Okey, tak apa, Kak. Tak apa, Kak. Aku gusan. Allah! Tolong ke depan. Belah bodoh! Ke depan. Okey, dah okey. Okay. Aku reverse. Bukan. Tengok muka dia. Muka tak handsome. Okey. Sikit, Allah. Aku depan. Okey, aku reverse. No! Cepat. Okey. Betul. Aku tanya. No, ada dua. Oi, no. Bodoh. Oh. Laju siut. Okey, I let. Dia kena. Aku reverse, aku ke depan. Aku reverse. Okey, GG AWP. GG WP. Mantap. Best. Assalamualaikum Pak Reza. Waalaikumsalam. Best. Alhamdulillah. Game ni best lah sebenarnya. Oh, ada tu lah. Ada kereta api lah. Kereta api? Yang ni, Azang? Oh, ada kereta api kecil ni. Sambung kereta api. Oh, betul lah. Dia sambung. Gerak lupa. Okay. Best tu. Style dia buat macam ni. Dia rasa macam laju kan. Dia macam tak renyah. Okay, dia nak jalan-jalan. Okay, tolong bagi jatuh laju sikit. No! Sam! Mata! Laju eh? Berhenti tak bagi luar. Tak mau tengok sendiri tu. Tak apa. Kita dapat. Human tu. Human tu eh? Gila tu. Stab tu. Dia cantik tu gini. Sam. Weh, apa benda ni pula weh? Weh, aku tak nampak apa ni. Aku rasa FPF drop tu ni. Buti. Ha, memang kena buti. Memang, bukan. Memang game ni, gila. Ya. Hey, that's Rose's balloon. Oh, yeah. I hate that creepy balloon. Why'd you have to buy her that? Now we can't get to the elephant. There must be a way to lower that bridge. Allah, aku bantu. Hey, there. Hey. Terus sampai bawah stream. InsyaAllah kita habis chapter ni dulu. Oh good, we are visiting the castle. Are you here to see the queen?
No. We're here to see the elephant. Okay, kah? Ada drop FPS kah kita? Oh, a Rose's best friend. Cutie. Ada okay kah? Ada drop. So, aku okay ni. Aku pun okay. Cuma aku punya... aku punya cam je tak okay. Tak tahu kenapa. Aku selalunya gameplay tak okay. So, Rose made the elephant into a queen? Yeah, I guess so. So far okay lah. So far tu brand apa yang pakai? Harvey Norman. So far. No. She said chilling. Yeah. Harvey Norman acik lah. Kena tu hutang kau tu. Ya. Mau banyak installment ni. Haa, installment. Oh. Kita nak jumpa gajah tu queen toy tau. Oh. So. Sole, sole, solele. Kita kena. Kita kena guna otak tu eh. Oh, macam tu? Kita kena guna otak? Bukan. Ini gini setakat ni tak kena guna otak lagi. Oh, okay. Go. Fast hand. Go. Slow hand. Up. Bodoh. Maruh aku. Dia tak apa kalau nak buat macam tu kalau mini game menang banyak. Ini mini game berkalah. Maruh aku M. Aku nak tak mana M. Aku kalau boleh rasa tutup muka webcam ni M. Okey cepat jat. Iza. Tak perform. Aku pergi mana? Kena start dari awal. Kena start dari awal bodoh. Aku masuk. Aku bak. Mana? Oh, dah. Tadi keluar. Tadah, aku ada. Banyak anak. Kena start dia awal. Kena start dia awal. Mana dia? Ni je lah. Kena start dia awal. Mana bola tu? Oh, betul gila. Ui, okay. Hak ni serius. Sini. Bola ni lah. Gila. Eh, bisa je lah bola kat situ. Macam respawn kat situ? Aku bug developer. Cepat. Cepat lah. Hai, kena buat gila. Oh, kena pegang tu. Tu bawa pergi sebelah. Okey, aku pula. Saya dah. Okey. Aku buat apa ni? Bug ke? Okey, dah. Hampir jaga pasal sana. Tengok apa dah. Okey, kalau pecah bola ni, bug. Aduh. Zah. Hah? Oh, ada. Oh, tu. Oh, ke sana eh? Kena kau naik atas tu? Mantap, dah sampai. Eh, Yuzat ada minigame dulu sini. Ah, sabar eh. Okay lah. Yuzat, aku nak kena buat apa ni? Pro bodoh. Bukan pro, bro sok. Okay. Bodoh. Eh, cepatlah. Maruh hang ni. Okay. Oi, dapat aim lah. Oh, tengok pro. Mantap. Ay, dapat aim jugalah. Dapat tak? Okay lah, siapa sana pro lah. Pro. Alah, hujung lagi. Tengkat dia. Tak, aku nak check. Maruh aku. Lah, Okay. Ay, ha mana? Oh, ha mana? Bro lah, come on. Bodoh. Dia buka pun tak masuk, M. Apa, M? Tak perform lah. Apa, M? Macam aku ni, ha? Okay, hati aku lah. Lek, mantap, M. Masuk sikit, M. Come on lah, bro lah. Come on. Okay. Tak, bukan tentu. Kenapa ni? Kenapa ni? Oh, kena tembak. Asal sejak bila ada... Benda ni weh?
baru dia baru activate. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam Dania. Bro, kau berapa stream? Sampai habis chapter ni lah. Ai, bola tu ada lagi ke? Eh, bola tu ada lagi weh. Lama hampir tekan tu. Ai, ai. Cody, hop on. Oh. Ha? Apa Rizal? Tak perform hang lah. Hang kaya tak betul. Okay, cepat. Eh, hang berat tu. Hang kena diet tu. Okay. Apa? Hang berat tak? Hang berat. Hang kena jalan depan eh? Oh, hang kena jalan depan belakang. Aku kiri kanan. Rizal, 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 Rizal. Orang tengok Rizal. Malu ke kita? Patut hang duk bau. Slowly. Ha? Hang ah, punca hang ah. Wei. Hang patut duk. Hang patut duk bawah tau. Tak kena dengan badan hang tau dah. Aku yang patut duk atas. Okay. Whoa, hey, watch it. KM. AM. AM. Ya penat je aku naik basikal ni tak senang lah. Apa kat pegang. Cody, watch it. M. Okay. Ha? Hei. Weh. Kat sini bodoh lah. Eh, kenapa ni? Kenapa ni? Oh, okay. Eh, kenapa ni? Kamu aku tak boleh tekan. Tak ambil lu. Aku tak aku macam mana aku nak ni? Sat, aku buat bola ni. Okey. Okey. Oh, hang kena ayun lah. Macam mana? Hang kena lompat belah sana. Pegak belon. Ha, gitu. Okey. Oh. Sat. Okey. Okey, hang kalau gamer hang boleh ambil tu. Okey, gamer jom. Okey. Alright. Ambil. Satu. Dua, tiga. Dua. Tiga. Hang memang tai. Bukan macam tu. Hang fizik belajar tak mana. Hang tak perlu masuk fizik lah nak belajar benda tu. Memang kena. Hang tak perlu masuk kelas fizik. Benda basic. Benda basic. Hang dekat hang bagi. Bukan dia belakang memanggil. Hang masuk kena santra pun hang lulih lah benda ni. Okay. Okay. Ada tutup. Atau hang kena ambil tau. Hang kena ambil cepat. Okay atau. Yeah. Dua. Okay ready. Tiga. Hampir masuk PLKN lah. Saat. Hang memang. Okay dia ambil dia tau. Ambil. Aku dah tak boleh stop ni. Okay lah. Abang. Hang memang bodoh. Kemet. Tak lah em. Gila bau siut. Aku dah bagi cabaran kat hang. Okay, macam mana put down? Macam mana eh? Ni masuk lah. Sini. Tak ada put down. Boleh ke sana. Alright, we made. Apa tu? Now to the slingshot. Gila. Siapa lambat dong eh? Wuih, bodoh. Pecah bodoh. Wuih, ada slingshot. Mantap lah. Okay, target betul ya. Jangan malu orang. Tarik. Wuih, pecah bodoh. Wuih, masuk mulut. Wuih, mati bodoh orang tu. Apa yang saya duduk balik duduk boleh. Eh tengok tu. Send my blessings to the queen. We will. Thanks for your help. Yeah, thanks a lot. Aduh berayak mata. Ha masuk. Aku nak masuk BLKN lah em. Dah belakang tau. Okay sambut. Pup. Aku dah buat apa aku macam ni? Ini sebab tadi eh? Tadi tak tahu. Oh, sebab tadi. Ya, okay, mantap. Oh, jabatan ni kah? Wih, bisa. Oh, berat. Hang tak tekan kan? Aku tak ada. Aku tekan dulu. Hang nak tekan dia.
Hai tadi. Hai tadi. Hal apa? Aku tak paham. Ya aku tak tahu. Tap. Tap. Aku tekan ni. Weh. Weh gempa tu. Hot Wheels. M yang mana? Reza yang mana? M yang laki tu. Oh dia yang buat. Yang perempuan tu. Mantap. Kita dah masuk alam mana ni? Wih. Chapter baru lah. Wih cantik weh. Oh bukan dah sampai. Eh kita kena bunuh dia tau. Serius lah? Comel macam tu nak bunuh? Untuk buat Rose tu menangis. Ha memang bukan peri pengenam masukan lah. Baik kuda baik. Ha nak bunuh kuda tu kan nak naik? Tak nak nak naik. Wih sini boleh explore lah. Mesti ada mini game. Let's go. Wih, Pak Gan ni tak jaga pun. Bodoh bit tak jaga. Wow. Pak Gan ni. You and Rose built all of this. Ini ni ada punya game. Ya, mantap. Let's go. Ni apa benda ni? Bird Stars. Let's go guys. Ha? Squeeze the bird to make it. See? Ni makanan aku ni. Whatever, my bird is better than your bird. Well, my bird is cuter. Ha? Bird aku cuter. Jangan. Kita try dulu. No! Alamak. No! Aku tak reti pun. Alamak, aku tak reti. Yeah. Best dulu, ini best. Ya, yeah, ini. Senang ni. Weh, Guitar Hero. Oh! Guitar Hero. Weh, susah benda. Gagal ribut. We got this. Wih, sekali lagi. Wih, aku ingat senang-senang wawai tu. Oh, nak guna keyboard ni, kan? Betul. Tak guna keyboard. Nampak. Hang guna keyboard apa? Mana ada. Okay, ah, nampak ah. Apa nampak urut hang? Aku nampak urut hang. Okay, tahu. Okay. Eh, guna controller apa? Ada guna keyboard, kan? Guna controller, Okay, beats tu. Alright. Yeah. Kami silap lah. Kali ni silap siapa? Yeah, boy. Datang lagi, laju. Laju lagi. Agar apa? Ah, terlepas tu. No. Ah, terlepas tu. Ya. 60. Adakah kita nak repeat lagi? Mari repeat. Okay, repeat lagi ya. Tadi yang first tak kira sebab dia belajar. Kacau. Satu sama. Yang first tak kira. Tak kira. Okay. Show me your moves, May. Okay. Alright. Pop. Bang. Nothing to it. Pop. Okay. Bring it home. Next. Yeah. Is that good? Yes. Easy. Come back. Hampir bodoh. Macam mana? Satu lagi ba. Okey, satu lagi. Dah. Okeylah. Okey, lah. Lah. Sending you home. Walaupun aku terlepas satu tadi. Macam mana? Okey. Orang.
Hang buat macam mana? Ha? Tekan lah. Masuk hang macam mana? Comel. Hang pakai remote ke pakai, pakai keyboard? Hang buat aku hilang fokus bodoh. Hang memang bodoh. Macam bunyi lagu Pop Bolang. No, no, no. Eh, kacau aku. Okay, hang pakai keyboard. Hang pakai keyboard. Oi, tak, tak mau, tak biasa. Hang boleh eh? Hang, hang try pakai keyboard. Oh ya, okay, kita try. Ha, try. Okay. Ambil sempoi, oi, ambil sempoi. Thank you for the 12 ringgit super chat. Salam Reza dan eh, bila nak main ni, Maaz lagi rindu. Oish, macam mana eh? Ada. Boleh je lah. Boleh lah. Kita kalau boleh ada. Boleh je. Kalau ada, kalau ada time, macam cakap. Oh, ya apa? Ha? Okay. Hang tekan lah, tekan E, tekan E dulu. Okay, okay. Sebelum kau berada panjang umur, ambil sempoi, mantap. Aku tu yeah, steam. Ya, betul, betul. Okay, ha? Dia punya AWSD pun, AWSD pun? Aku tak tahu. Jap. Aku rasa AWSD. Okay, hang pakai keyboard ni, lagi, betul lagi senang tau. Weh, apa ni? Button apa tu? Space, space. Ya Allah. Oh, tipu pun. Space, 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 E. Ya Allah, tipu bodoh, sakit otak macam ni. Aku dah malas dah, aku dah malas. Ya, malah-malah pun tinggi gaal 59. Dah, dia dekat situ je aku macam ah. Macam ni tau, tangan aku macam ni tau. Ni. Ni. Ya, ni, ni. Ni, kepala otak dia tak mana, mana nak ambil tiga jari ni. Ya. Gila. Dah lah space Q dengan E. Tiba-tiba keluar space. Wajar betul. Ya dah tapi ye. Allah. Allah. Uish. Ah, macam tu. Yo, ada kena cinematic. Tengok aku, tengok aku. Tengok aku. Mantap. Oi, penumpang eh. I like trains. Yo, ada cinematic. Habis kali ni duduk lawan ni. Yo, tu guys. Apa ni? Apa ni? Oh, target, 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 target. Cepat, target. Dah tadi ni dekat aku. Meriam, meriam. Oh. Woi, guys, 500 guys. Reza, kalau hang aku kat mana okay, ni? Hang pusing satu lagi. Aku tunggu hang. Kalau dapat 500, hang boleh hang kira pro macam aku. Dia punya dia punya hadiah tu menaikkan martabat dia, bai. Dia tak ada naik martabat aku, dia naik martabat dia, bai. Baiklah, aku tunggu. Macam mana jalan aku ni? Dapat lima, aku dapat 500. Aku kat mana ni? Alah, dia ni atas lah pula bawah. Bila nak sampai? Hampa, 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 bagi, bagi. Bawa, mana bawa? Haa, tu. Haa, depan, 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 depan tu. Ni kah? Haa, ni. Lagi lah. Ui, menyembang siut. Kat mana ni? Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Haa, betul, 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 betul. Bang lagi ya? Haa, depan, depan, depan. Oh, okey, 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 tu. Ah, dah tu. Next shoot 500 maksudnya hang pro je aku. Okay. Boleh tukar ini, ini yang hampa... Okay, okay. Okay. Cepat. Allah Reza. Hal nervous sangat sampai jatuh. Oh, okay, dia jangan nervous. Relax, relax. Okay. Dia pro dia masih okay lah. Ha, relax dulu. Take 5. Ni one shot ni. The only shot. Hang 500. Okay. Okay. Ya boy. Ya boy. Eh, Amri Senpoi, thank you untuk super chatnya untuk HMM Kemah. Hei, thank you Amri Senpoi. Memang Senpoi. Mantap. Nampak tak payah ubah. Tak payah ubah. Aku nak cakap aku pro. Saya ubah. Aku one shot. Tak payah nak ubah. Tak payah ubah. Ha, tak dapat. Ha, lag kan tau.
Masa aku, masa aku dengar macam ni lah. Ah, ayo. Macam ni. Pak. Tak ada. Han ubah Han 90 tau. No. Han ubah ni. Siup betul. Hai. Ini apa ni? Ini apa ni? Ini apa ni? Ini apa ni? Oh, okey, okey. Ada something lah. Reza, Reza, Reza. Han duduk atas, Reza. Han duduk atas lubang tu. Ui, apa hal? Apa ni? Ada... Ui. Ui, aku... Sangkut pula. Loh, sangkut. Aku sangkut. Em. Member dia duduk macam kena sangkut. Bodoh, biar tak payah. Yeah. Reza, Reza, Reza. Han duduk sini, Reza. Ha. Han duduk sini. Duduk sini. Duduk dah. Aduh atas, aduh atas lubang ni. Oh, tu, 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 tu. Yo. Oh, ya, apa tu? Tapi itulah, macam mana? Okay. Ah! Tak, tak, tak! Oh. Malah, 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 malah. Malah, malah. Malah. Ada gigi ke? Aku. Dia ada, ayah ada kontraktor siut si membang tak buat kerja. Ya bodoh. Yo. Wei, wei beg bosak siut beg ni. Wei ni video bina. Itu tu. Hah? Hup. Mana oi? Ha, aku tertolak video minus tu. Apa ni? Wei style. Oh, ayo. Okey okay, sini. Oh, aku nak kat atas ni. Oh, nak kat atas. Macam mana nak kat atas? Game instance. Ini apa ni? Oh. Oh, sini kan dia punya gameplay. So, we've got this big game. Kenapa agak bowling ball tu lah? I'm sure it could be useful for this gate. Oh. Mantap lah. Oh, tu tu tu. Dekat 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 pintu, dekat pintu. Ada blok ah. Boy. Ada palang tu, nampak palang bawah aku. Oh ni ni. Oh, oi stay bodoh. Oi, jingga eh. Jingga. Sekejap aku pergi bawah sikit pergi kosak semua. Ah ni betul. You up for a little bowling? You're crazy. Sekejap aku kena. Kita kena pergi di depan tu lah. Oh, kena pergi lah. Alah. Mantap. Okey, ah ni betul. Eh, benda apa yang menangis tu? Ya, aduh, tu aku... Gajah, gajah tu kah? Gajah tu tak menangis. Ah, boh. Macam mana boleh gantung bowling kat sini? Ya, tu. Pensel tu lagi besar dari bowling. Eh, betul pensel je. Tu bowling bowling kecil tu. Saiz 9 tu. 9 kilo. Oh. Oh. Weh. Alamak, kantoi. Nak fight channel ni, nak fight channel ni. Wait, wait, wait. We're not here to cause trouble. Yeah, yeah. Sabar, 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 sabar. Elephant. Oh, jalan tu. Jat. Macam Sigma jalan tu. Ya, tapi perempuan bodoh. Tak, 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 tak. Lagu Sigma sikit, em. Tak nak, tak nak. Aku tak lagu Sigma. Hai, salam dari Indonesia. Sri Wijaya Empire. Hey, welcome to stream. Welcome to the stream. Welcome to Malaysia stream. Excuse my underling, ma'am. Underling, yes. Underling. We are messengers from a land far, far away. We come with a very important. Oh, ditipu tu. For Her Majesty. Kenapa kena scam? Alamak. Oh, well, we need to see Her Majesty in person. Hand it over, pa. Maruh aku. Ui. Oi, dia lah. Bukan tu. Eh, bukan. Lebih gantai dulu. Of course, I never lie. I'm Dr. Haki, Book of Truth. At your majesty's. Lebih gantai dulu. Ya tu. Queen of the Magic Castle. Just stop sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying. Oh yeah. Then why don't you show the letter to Her Majesty? Anyway, sedap ke rendang? Maybe I will. Ui, laparlah pula. Okay, so dah masalahnya. Cakap macam KL lah Sriwijaya ni.
because there is no letter. Tapi lapar lah pula. Aduh, sempat order. Wuih. Guna duit Amri bagi ni lah, RM20. Dia, kita kena rembat pun dah. Ha? Jangan dulu rembat. Wuih, kita duduk penjara kah? Punca lah. Welcome to member ya, thank you. Hey May, you okay? Not been this great in. Makan sate dulu eh. Alamak, sedapnya. Bunyi tu buat aku weh. Tahu bunyi bai. Yo tu. Adik mana Adik? Uish. Cana aku jawapan tu M ya tau. TM. Uish. Aku pun tak tahulah. Ah. Anyone hear us? Adik kalau ada kat sini Adik. Tolong jawab saya Adik. Tolong Adik. Tolong Adik. Ada emoji mata pun jadilah. CCTV. Jamban jamban tipu. I built that. Yeah, I can see that. The toilet has no pipes. Yeah, it's a toy castle. Toys don't go to the bathroom. Macam macam bongok eh tempat penjara ada. Apa eh diet sikit lah. Aku sangkut. Tangan besar aku eh, bok. Boleh lepas, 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 lepas. Oh, lepas, lepas dah. Lepas je tu. Saja tak boleh lepas, siup betul. A way out apa? Oh, way, macam way out kan? Memang kapan ni? Eh, kentut lah, bai. Ha, kentut lah, bai. Ya. Jom, jom, jom. Aku punya audio ni. Oh, okay. Ingat, jom, jom. Ada ingat siapa kentut. Malacca Sultan and Sriwijaya Empire. Mantap. Bergabung Malatop. Weh, kantai pun tu. Oh, oi oi jom ya. Oi oi kita punya mak. Oi. Oi jadi. Oi. No. Oi macam ni betul. Lah ha jadi bomo macam eh. Macam RMP, RMP betul. RPG. RPG. Yo doh. Stay betul. Yang macam dalam board game kan. Oh. Yang dungeon pom data. Ha dungeonnya. Macam Diablo, Diablo. Oi aku ada magic. Oi ada magic. Ice orbs, man. Nak sampai wait. Dapat ada kuasa. Oh! Ehem. Wow. Just like I said. Pedang Diablo. Diablo weh. Okay. Weh betul lah. Diablo lah. Weh. Weh. Diablo lah weh. Diablo. Aku, what? Literally aku boleh. No man. Weh, aku ada mana? Oh. Weh. Weh, stay with the. Apa yo. Weh. Weh, stay, stay, stay. Ya, aku gempak bodoh. Weh, ga. Aku api lah. Aku ais. Uyo. Lem, nak, nak, nak. Sup. Oh, sorry. Weh, aku boleh teleport. Oh, hantar. Sup. Weh. Weh. Weh, stay bodoh. Ya Allah. Kolek, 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 kolek. Weh, apa game macam ni? Kita main macam ni mesti best tu. Ya, duk. Ah, ni Diablo, Diablo. Allah. Dia Diablo macam ni. Weh, jangan mati, jangan mati. Oh. Jap, jap. Weh, empat lah. Weh, yo, combo lah siut. Ah, pedih, pedih, pedih. Jap, aku bagi aku ni tu. Tak, combo aku macam mana tanya? Sup? Uish, oi. Han beli combo ke? Dah aku macam tekan ni dash, lepas tu aku tekan B. Yo ni tempat tadi ni. Oh, oh lah tempat tadi. Oh aku okay. Ada ulti, aku ada ulti. M. Oh, tengok aku tekan, aku tekan. Weh. Oh, jaganan! Dia buat tornado. Oi, jaganan weh dah. Sheesh. Dia, gempa, gempa. Weh, kena target. Cepat, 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 cepat. Aku tak ada, kita ada. Macam mana? Oh. Saya, saya. Aku dah tengok. Jangan mati, jangan mati, jangan mati. Jangan mati. Ah! Okay, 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 okay. Uish, aku nak mati bodoh. Mantap. Aku boleh bunuh pada sini. Okay, okay, okay. Eh, jap, aku jatuh. Okay, okay, tak. Jap, jap eh. Aku boleh heal, jap. Ah, rembat, rembat, rembat. Oh, let's go. Aku dah guna ulti aku kok. Allah, sakit. Aku sakit. Jangan mati, jangan mati, Ben. Jangan mati.
Bodoh. Ya guys. Aku entah aku nari aku. Aku nak jalan macam mana ni bodoh. Oh, okey. Hang pijak tu tak. Oh, ai. Oh, hang kena pergi sana. Betul buat apa? Oh, hang kena freeze kan. Mantap eh. Oh. Tak, hang boleh main, hang boleh main. Ha, oh, tengok tu. Eh, ada masa tu. Oh, alah. Oh, ada masa lah. Oh, saya baik sini. Oh, saya baik sini. Wih, ketuk lah. Di belakang. Jaganan! Bila aku beria tau. Aku beria tau. Apa? Beria apa? Aku dah beria. Wih, sini dia dah terlepas lah. Wih, susah pun dah. Susah eh. Ya Allah. Ya Allah! Wih, ada sniper lah, M. Aku nak mati bodoh. Susah. Aku nak mati. Susah. Aku ingat senang. Aku ingat game budak-budak. Aku mati bodoh. Wey. Wey. Aku jatuh. Aku mati. Let. Okay. Aku nak mati. No! Oh, mantap. Ulti, bye. Jajah, aku rembat dulu. Mantap kali. Okay. Apalah kau ni Reza? Ah, ha? Apalah kau ni? Salam Reza, moga sehat selalu Freya. Hey, what's up? Dapat kuasa. Ayah, si santi perempuan banyak, muda and banyak sisa jalan situ mata jumpa kau ingat lagu. Eh, make kat goal line. Pen. Reza make kat AXP line. Hah? Ah? Oh, ni ML. Aku mana aku tahu ML. Mantaplah. Ah, hantar MLM ah. Aku tak M. Eh, aku mati. Nampak, bro. Ya, aku tak mati ke tadi? Dah, dia punya dash dia buat aku terlajak kan, no? Hang kena pergi sana. Okay, Hariza, hang setelkan sana. Ni, aku panggil. Let trial. Okay, lumpak ni nampak apa main. Ya, tu. Weh, gampak bodoh nampak. Ya, tu. Aku tak lepak tu, nampak. Oh, aku punya B ni kuat juga. Oh, kuat juga actually. Kereza. Okay, tak. Kereza. Yo, mantap. Susah dah aku nak pakai ni. Hop. Game bodoh. Water Girl and Fireball update version. Allah kena. Oh, itu. Sini ke? Diorang tengah boleh lepak, kita rembat tu. Ya tu. Terbuka dia apa ni? Ini mana? Oh, dia aku nak buat ke? Mantap. Ah! Salah tekan button dah. Aku jatuh eh? Oh, ada. Okay. Go. Reza! Gerak dulu, Reza! Oh! Reza! Ah. Reza! Kenapa? Aku yang gerak lu, ha? Tak gerak... Allah. Mati. Aku terlajak. Kita terlajak. Wah, hati. Hang harapan tu. Sebab aku punya skill ni hanya untuk jalan je. Jom, Reza. Woi, F sedap diri, Pak. Ah, maaf. Bukan aku skill tak mancu tu. Tak fighter. Aku support lah. Aku punya support, weh. Patutlah. Hang make Kristen Maiden lah. Aku punya support. Aku tak boleh. Aku tak boleh carry. Hang pakai Juggernaut. Juggernaut! Aku punya ulti tak pakai lagi. Oh, ulti yang mana, weh? Aku punya ulti buget dia jauh. Alamak! Zah, gerak! Zah! Banyak! Abaikan Reza. Cepat bodoh, belah bodoh. Gerak Reza. Oh, sana. Salah. M. Uy, dia macam bodoh. Scary bodoh dia ni. Gerak Reza. Weh, tolong, weh. M, cepat. Buka. Tak ada masa, aku pergi berlari. Aku dah buka. Dia sini, Reza. Reza! Ya, aku tak tembak.
Dek, sini dong. Gempak weh, kita. Ya, betul. Belah. Okay, guys. No! Linda! Dan! Jangan, aku buat. Oh, pancik nak. Weh, aku nasib baik aku ada ulti. Aku, weh, nasib baik aku ulti. Aku ulti. Oh, betul. Nasib baik aku ulti, weh. Nanti share vlog studio Let's Go Bro. Mantap, Teral. Boleh, kita akan buat, okay? User bukan yeah? We made it, eh. I made it, eh. Dah. Bukan. Marah. Aku boleh teleport. Ha, boleh teleport. Boleh aku. Aku teleport kecil. Wih, wih, ni macam. Gempak bodoh dia buat macam ni. Ay. Oh, kita kena pecah api ni kah? Ini, bagi dia pecah api. Ini, bagi ni. Allah, kena. Pecah tiga apa? Ini, rantai ni. Kena duduk dekat. Hansetan kan? Bagi dia langgar api ni. Oh, paham? Ada rantai. Paham. Ah! Satu. Gila hati aku gempak. Okey, sini dulu. Ha, bagi dia target sini. Mana ada? Nampak tu. Ya, tu. Hey. Eh, tak masuk lah. Duduk sini ke? Ah, oh, ajukan dia. Okey, aku siapa? Weh, Rizal, saya aku tengah wei. Oh, tengah. Mika pun. Ah, Rizal, aku tengah wei, Rizal. Ah, tengah wei. Yo. Tengah wei. Oh, betul. Oh, ye baru. Aku tak tahu. Kenapa aku boleh tengah wei kan, Rizal? Oh, em, hang nak pergi sentak, em. Dia dah pegang, aku ajak. Udah dia pegang lagi. Wah, aku ajak. Betul. Allah, aku yang tu. Damn, ada orang pegang tu. Aku jumpa. Cepat dia. Mata. Oh. Aku ajak, betul. Yeah, what she said. Yeah, what she said. Mantap. Oh, ni. Wait. Main chess lah. Weh, aku tak tahu main chess. Ha, I lem. Aku tak relax dulu kalau main chess. Appreciate that it's actually being used. Oh no, now what? Oh, chessboard's alive. Left. Let's dance. Weh, ni. Weh, bukan main chess, weh. Ni bukan main chess. Kem, aku gerak sini. Betul aku pergi ni, satu langkah. Okey. Aku ambil. Weh, apa ni? No! Hei. Gempak lah mok ni. Oh, aku boleh tembak queen. Mantap. Weh, aku punya ulti gempak tu. Jadi aku sebab. Ada kuda. Allah, ada kuda. Sakit kuda tu. Okey, aku tak ready. Ready Reza. Kita get. No. Eh, papa mati. Okey, Reza ready. Ah, tu makan dia. Mantap. Boy. Cemek dah, bro. Cemek. Allah mak. Cemek molek tu. Aku ulti. Aku akan ulti dia. Mata ulti satu kali. Cheated. Salah attack. Ya. Bagi aku ulti dulu. Alah. Mata lem. Fashion ulti dia. Aku baru nak ulti. Checkmate. Mak ni dah jauh dah ni. Jauh? Okay. Dah jauh lah guys. Teringat Harry Potter. Oh ya, ada lagi Harry Potter macam ni. Ada yang Harry Potter first sekali. Yang dia fight doktor tu yang belakang kepala dia ada muka tu. Oh, Voldemort. Voldemort, yes.
Tapi masa tu dia guna orang sebagai sarang dia. There you go. See? I know what I'm doing. Bila nak fight gajah ni macam susah. Oh, wow. Hei! M, punca duit M, hilang. Aduh, silap lah aku ingat. Dia kita dah kemas kot. I color coded them the opposite way around to fool intruders. What? Worked, right? It's actually fool intruder padahal mainan border siapa nak masuk? Sia tu. Banganglah. Dah sia-sia kita punya skill tu. Oh, hijau tu betul. Hijau salah ha. Ha, dia pitukak. Siapa je nak masuk mainan? Paling kau pun tikui pun masuk macam tu ah. Tikui bagi. Eh, ni. Jom dah. Tak tahu kita nak bunuh dia. Ha, serius nak bunuh dia. Doh. Hang punya idea doh nak bunuh dia. Bukan doh. Aku ada doh badge ni. Aku ada badge literally gajah nak. Ya. Yeah. Bentuk gajah lagi. Ujung dia sangat ni. Ya, aku ambil gajah aku. Hang jangan gajah lain pula tunjuk. Weh, aku ada gajah doh. Aku gajah. Tu ada gajah tu. Nothing's wrong. Kecil tu. Jangan tu. Kalau kita gajah. Kecil, kalau kita dia kecil, kita rembat gajah hang tu lah. Betul mana? Belalai cabut je bang gaduh eh. What are you doing? Jangan tu gaduh belalai. Belalai. Ni gajah guys. Jahat bodoh. Hah? Perempuan tu. Ha nak bunuh dia. Mana dah? Aku peminat setia gajah weh. Dia kata tak sangka Abang Rezang dan Anne kejam. Uish. Bukan aku tak nak. Aku support gajah. What is your man? Rembat. Oi, kajak. Rembat dia. Lari mana? Nak lari mana? Oi, kajam. Oi, escape shuttle. Oi, dia nak jet. Comel bodoh. What the heck? Oi, comel bodoh. Dia nak jet. Comel. Api pun. Api gelebel. Jahat bodoh hang. Weh, dah tak kena. Weh. Alamak. Allah. Yes. Guess that's the way the cookie crumbles. Elok tu Abang Reza suka gajah kat atas suka kalah jengking pula and klien fuh mah. Eh, ada mini game ke sini macam menerus kat bawah ada garus. Oh, tinggi siap. Yang awal tadi. Oh, yang nak masuk tingkap tu ya. What? Yang atas ni kot. Ni apa ni? Kena tangkap dia. Comel lah Shen. Tak leh aku. Comelnya. Okay, tangkap dia. Okay, go. Hop. Alah. Dia ada pattern, nampak? Ah, ada pattern. Hai leh, tunggu di main tu. Oh, okay, tunggu. Okay. Ha, tunggu nak lompat lah. Okay. Satu. Dua. Tiga. Let's go. Game instinct. Kena. Aduh, kejam. Ya, kita menang elephant. Kita menang elephant. Tarik telinga dah. Tarik telinga dah. Koyok kau, weh? Weh, no. Eh, koyok dulu. Serius lah? Oh! Weh, kejam bodoh. No. Weh, kaki dia. Weh, kejam siut. Weh, Sin apa ni? Disturbingnya. Aku tak boleh bodoh disturbing ni. Kaki dia putus bodoh. Weh, apa kita nak buat? Alamak, weh, kejam siut. Weh, apa kita buat ni? Weh, disturbing bodoh. Weh. Eh.
Weh, dia tengah meronta-ronta minta kehidupan tau. Ki. Weh, apa tu? Dia dengan muka macam ni, dia main psycho lah. Jahat, jahat bodoh. Developer ni. Tarik. Jahat-jahat pun tarik balik, Em. Weh, apa macam jahat bodoh? Weh, bukan tu. Weh, dia dah... Dia dah merayu-rayu minta... Minta lepas, minta muka, spare the life. Muka tu janganlah comel sangat tu kalau nak kena... Alamak. Weh, apa tu? No! Alamak! No! Em. No! Aku tak boleh. Weh, aku. Sabar. Jangan tangan EM. Terus. Let lu. Kita biar dia nafas lu. Okay. Tak. Kalau kita lepas je dia apa? Kita lepas je dia apa, Em? Tak boleh. Kena tarik. Nampak, guys? We got him. Ladies and gentlemen. Terpaksa doh aku. No. No. Sakit no. Bodoh. Weh. Dia minta tolong bodoh. Em. No. No. Em, aku tak boleh sumpah doh. Literally sumpah doh. Yo. Dia baik. No, Reza. Hang, jahat bodoh. Yo, Reza. No. Reza. Weh, dia play jumpro instead. Weh, Em. Em. Weh. Aku kesian lah, siap. Hang, dia kesian-kesian. Hang tekan lagi tu. Oh, siap. Aku lepas. Okay. Aku tengok. Weh, hang bunuh dia. Bukan. Weh, ini dark bodoh juga. Tuh, budak tau. Weh. Hang nampak dah kaki tu. Betul nak bunuh. Weh, aku nampak. No! Weh! Cutie? Em. Weh. Dark bodoh. That's good, honey. Yeah, come on, darling. Kena buat perempuan tu teriak kan? Baru dia break. Masalah dia tak buat perempuan teriak, dia buat kita teriak. Dia buat kita teriak trauma bodoh. Ya bodoh. At least perempuan ni tengok, at least budak ni tengok, tinggal terjabut. Kita tengok, kita nak bunuh dia. Oh ya dia. Kita nampak gajah ni merayu tau. Ya, dia tak nampak. Weh. Dia kena ayat mata kegembiraan ke ayat mata sedih untuk break the spell? Macam sia-sia bunuh gajah ni. Wait. Jahat bodoh perah dia. Ya bodoh. Gini apa siap. Duduk kat rumah. Jahat bodoh. Ujung mandi air mata. Memang kau ajak mandi air mata. Macam mandi shower kat rumah kau. Ya dia. Why is the spell not breaking? I don't know. The tear should be the cure. Oh no. Oh gosh. We're stuck like this. Lepas tu buku tu main kata it should be the tears of happiness. Tu dia plot twist. Oh ni. Oh Allah. Hey May. Leave me alone, it's over. I think it's a letter from Rose. Listen. Dear mom and dad, I'm sorry that I did this to you. What? Huh? I know how to make everything good again. All you have to do is, I think this is it. This is the answer. Jawapan apa? All you have to do is, oh! Ah, not so fast. Hey, give that back. Timing. Alamak. To earn this letter, you must work together. You must fix your relationship. No, you idiot. Thanks very much. You just ripped up our only ticket out of here. Yes, I did. Into four pieces. You put them together. You get the answer. Alamak. It's time to dive deeper into your souls and collect the four letters. Kena collect four letters lah. Alamak. Where are you going? Get the letter.
So kita bunuh gajah tu macam lagi kejam doh. Sia-sia bodoh. Sia-sialah. Aku aku traumatized tak habis lagi. This is abduction. Dah gajah tu literally ajak kita main rope mentau nak jumping rope dia doh. Dia, dia ajak main kita main tali skipping tu. Lepas tu kita tolak dia. Dia cakap okay, dia cakap apa? Apa kata kita minta skipping nak? Betul Han cakap apa? Tara, Han aku nak bunuh Han. Aduh. Kemudian both function. Yo tu. Do you give each other enough time? Okay. You know what? We actually we don't. Yeah, because she is never at home. Excuse me? I'm working for both of us. I can't be in two places at the same time, can I? Oh, unless you want me to clone myself. Clone yourself? Oh, please, don't be ridiculous. You think time is limitless. That's ridiculous. You have no sense of time. Aha! Oh, dia tengah ni. Counseling! Good insights! We're making progress already! Great! Get ready! Hi-ya! Woo! Nose! Patut mati dia orang tu bodoh. Dia bunuh gajah tu kot. Orang tu macam relax eh. Buku tu macam happy lah gajah tu. Berarti tak, dia tak abak apa pun. Yo do. Dia tak tanya apa pasal gajah tu. You're inside. Your family's cuckoo clock. Great. Man, you wish you could clone yourself. Now you can. Uyo. Uyo boleh clone bodoh. Oh yo. Time, you will now be able to control time. Yeah. Oh, yo. Aku jadi Doctor Strange. Oh, aku clone. Ah, clone. Seorang boleh clone, seorang lagi kawan masa. Oh, yo tu. You and me. No, botak. Botak sini M. Okey. Udah ini pan dai Iron Man bhai. Dai Iron Man. Remember that. You dai Iron Man. The letter. Where does he go? Kita masuk chapter baru ni. You good. So why do we need to follow those wooden dolls? The book yep. said we have to make the two meet. Chapter baru M. What? Let's just do it. Oh. We need Rose's letter to break the spell. And off they go. Okay. Oh yo, stay doh. Oh, okay. Hang clone buat apa weh? Clone aku. Oh, hang boleh teleport ke clone hang. Oh. Barulah saya boleh ada dua tempat dalam masa sama, masuk masa sama. Allah. Relax. Time is all the time. Eh, kau mana ni? Wey, mantap lah. Okay, go. Ha, relax. Relax sangat. Relax. Relax okay, sangat. Okay. Okay, relax sangat. Aku okay. Tenang. Hang tu aku relax. Aku relax, Azad. Bukan relax. Tu. Allah kena juga weh. Oh kena juga eh. Sat. Oh, ada duration eh. Okey. Eh. Oh hang kena pergi teleport belah sana kah? Cuba teleport. Eh hang tolak lu. Sat. Aku tak ni. Oh teleport. Ah tu situ. Okey hang pergi hang tolak. Okey. Okay, go. Let's go. Easy. Okay. Okay, mantap. Apa ni? Eh, tunang. Hai, cinta. Saya rindu. Oish. RM9.90. Cek. Semoga pergi dengan Yomot. Rindu juga si tunang ni. Betul. Oh, Reza. Hang kena banyak tu. Welcome to history. Tak tidur lagi. Tengok. Wih, nampak? Si Jin tuna tengok lah. Macam mana? Black tu kotak tu. Wah tu. Mantap. Baik. Apa benda yang aku kena buat?
Oh, okey. Hah? Oh, hang kena panjat tu. Hang kena pakai tali tu. Ha tu. Okey. Ya, betul. Apa yang dia buat? Oh, tu, buka pintu tu. Nampak eh, view aku. Hang nak naik benda tu. Alamak. Dia tutup balik lah. Sekali lagi. Lompat, lompat. Pijak sekali lagi. Kenapa you luar sana pula? Hai. Sat. Aku kena pijak. Aku kena pijak ke kau? Ya aku. Sat, aku pijak sana kau. Oh, ni ha. Oh, faham. Hai, lepas tu kena buat apa? Oh, hang kena. Oh, aku nak kat situ. Ha, hang pijak atas kerawak tu. Kepok tu. Oh. Ya ke? Ya kot. Tak. Tak vu. Ha, kepok tu. Sampai. Tak, tak, tak. Okey, ha. Okay, ready, ready. Ui, stay bodoh. Eh, aku mati bodoh. Aku mati doh. Okey, hang kena. Boleh ke hang pijak atas kepak dia tu? Sampai tak? Sampai je. Sat, aku rasa macam... Boleh kot sekejap? Tak sampai? Tak boleh lah, tak sampai. Okey, okey, cepat lagi, cepat lagi. Allah, aku jatuh kot. Aku jatuh jugalah. Sat. Oh, ni ada jatuh lagi. Ni, ni. Ini tadi. Depan, depan. Oh, tu. Tadi kan? Sana tu okay. Kan dapat tu. Satu. Ada dua je. Aku rasa sini lah. Mana? Aku rasa memang sini lah. Lalu. Oh, okay, betul okay, okay. Aku rasa. Oh, tu tu hang naik atas, atas kepala dia. Oh, okey okey okey. Hold to clone. Oh, holy flip. Clone. Eh. Hey. Okey okey. Okey, hang naik naik naik. Tak boleh eh? Sat. Hold. Oh, okey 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 okey. Hah? Hang clone clone kat atas kepala dia nanti hang hanut belakang. Okey, belakang. Okey. Blah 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 Reza. Ai. Eh, okey okey okey. Bagi aku jatuh dulu. Bagi aku jatuh habiskan dulu. Okey. Okey, hang clone clone dulu dekat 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 gajah tu. Eh, gajah kat. Kepala ni. Ah, kepala tu. Itu. Hang clone kat belakang sekali, belakang sekali. Belakang apa? Dekat dekat ujung, kat ujung. Ni. Ha, ujung tu ha ni. Ha. Okey, dah blah blah blah. Okay. Ya, macam oi, mantap. Oh, macam ni. Bapak sikit otak tu. Ha, kita tak, kita masih boleh guna otak lagi. Oh, tak guna lagi. Ya, saya. Tak guna, kita guna, kita guna. Siap. Okey, betul kita minum. Oh, tu tu sana, sana. Mana-mana? Kita kena pakai. Kena pakai tali. Okay, siapa? Tak apa. Tak boleh botong oh. Tak cakap banyak oh. Botong tu eh. Okay. Apa kita nak buat? Macam muka hang Reza. Bukan. Wajah. Ini literally apa cakap apa tau. Muka pecah lah. Oh, dia pecah. Oh, oh, muka pecah siut. Tensum. Literally muka pecah. Eh, kita nak buat apa ni? Oh, kena pergi sana lah. Sini lah. Eh, Zah, nampak tu? Mana? Nampak tak ni? Pintu sana. Ha, tu. Tu. Ha, tu. Belakang, belakang, belakang. Belakang. Ha, tu, tu. Tadi, tadi. Kiri, kiri. Oh, ni. Oh, okey, okey, okey.
Okay, tabak. Eh, Allah. Apa betulnya jadi? Apa betulnya melantun? Oh, betul juga sekali sini. Okay. Okay, lepas. Ya. Ai. Okay. Ya, lari pula. Ya, aku sana pula. Eh, ada. Aku nak. Oh, okey. Leaf clone. Okay, clone. Oi, yo, start dah. Okay. Dah. Jalan. Oh, okey. Oh, sini. Situ. Yo, yo, cepat save. Terpaksa, bukan. Game ni bila je save gila. Game ni auto save. Eh. Oh, okay. Ui, kita dah terasa ni. Tak apa, hampir menang. Tak apa, kalau lambat. Noob. Oh, jenis kat sekolah macam tu. Jadi. Apa ni? Nombor apa ni? Macam mana ni, bai? Bai. Oh, ni. Hang kena pijak. Siapa ni? Hang kena tinggal. Okey. Satu, terbuka. Oh. Satu ikan lah. Ada apa semua? Satu, dua, tiga. Ada tiga. Hang kena cepat tekan klon. Satu ikan. Oh. Okey. Hang kena klon siap-siap. Easy. Cody, look at this one in the center. Hang kena duduk belakang. Okay, ready ya? Okay. Woo! Okay, dah buka pintu baru, bye. Mantap. Mantap kali. Kakak Reptil tengok lagi. Wih, dah macam Harry Potter tau. Kita dah masuk chapter baru tu. Oh, setiap kali chapter memang dia 2 jam eh? Oh, ada. Satu chapter dia 2 jam. Kalau kita tak main apa? Kita tak expect pula gini panjang lagi. Panjang kan lagi. Dah habis lah. But where are the wooden figures? Wih, ni tempat magic eh? Did we lose them already? Now what? I don't know. That book say anything about what we do if we lose track of those guys? No, he was just blabbing on and on about time. Macam mana ni, Rizal? Takkan dah bapak 4? You agreed with him. Well, berapa jam? Kenapa lambat lagi ni? You're never at home. Sekarang ni pukul 11 suku. Do you really think I'm choosing to be away from home? Guys, nak sambung ke ataupun nak next chapter? Just what it's been like. Aku rasa next chapter tu next final tu. Sebenarnya. Panas pula aku letak gajah depan aku ni. Diserap haba, bai. Sambung nanti maksudnya. Sambung nanti ke sambung sekarang? Aku rasa sambung nanti tu kan. Semua cakap nak sambung ke nak aku punya ayat nak sambung ke nak next chapter. Kita dah masuk chapter baru ni. Ui, macam lagu Harry Potter wey. Ui, kat sini dia punya FPS gila bai. Drop ke? Dekat aku je lah, tak tahu lah dekat sini gerak. Hang tekan button. Oh. Ni. Eh, hang mati. Kau ingat aku lepas. Oh, hang kena tekan clone. Okay. Ui, perform bai. Ada mini game ke kat sini? Ada lag sikit tadi, ada lag. Awal-awal kot. Rizal do in the house. Ada mini game kat sini. Mana? Jaja. Ada something lah. Ada something lah.
Di sini kita tak explore, oi. Ini tempat apa ni? Kalau dekat rumah ni, tempat ni apa? Uyo. Uji eksperimen tu aku. Ya, yeah, aduh. Gua ada easter egg dah sini. Easter egg? Way out. Eh, banyak sangat ni. Weh, ada mini game. Mana? Sini, sini. Race, May? We will race. Wait, ada race, hey, ada. Come here. Mana do? Sini, sini kat aku, ha, do. Huish. Follow the bubble, reach the finish line. Follow the bubble? Jadi, okay, ini nak nak kera kau, nak nak pretty lo. Kera tu, weh, bah. Confirm kak. No! No, race, bodoh! No! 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 Kalau nuk. Ya. Bodoh. No. Oh, no. Salah. No. No. Bodoh. No. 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 Saya, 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 Rizal. Rizal. Mana dia bodoh? Mana dia? No, no. Oh, no, no. No, no. Kalau nuk, kalau nuk, kalau nuk. Kiamat. Jangan do kalau nuk do, jangan do. Wih, susah bodoh. Ah, susah siot. Wih, jangan dia. No! Wih, bro siot. Kau mana do? Wih, aku Mac Lebanese siot. Tadi hang kata dah kira kan? Satu lah, kira satu lah. Ya, kira satu lah. Okay. Tak, okay. Ini, okay lah. Ready lah, nak tak jalan lah. Pening siut. Ya Allah. Faham, nak makan panda dulu lah. Tak, oh, ada bom bodoh kat belakang. Aku dah meletup dah tadi gila. Rizal, angkat dulu, Rizal. Angkat depan kau. Depan, depan, depan. No, no, no. No, no. Aku selalu, aku selalu. I don't know. No, Rizal. No, Rizal. Rizal, Rizal, Rizal. Tak apa, tak apa. Aku, I believe. I, aku bodoh, aku tak lari. Bodoh ke tak? Bodoh, aku tak lari. Bodoh. Mana dia weh? Mana weh? Atas tu kau? Ya Allah, aku tak ambil. Meletup. Aku tak aku terlepas checkpoint. Taklah M. Jangan okay, terlepas tu. Satu okay, ni betul-betul penentuan lah. Ya, yeah, penentuan. Aku tak boleh lari hantar tak? Geram lah aku. Ui, itu tak boleh lari. Makan mana dia? Aku tak boleh lari. Rupanya itu bukan. Aku tak memang betul lah orang cakap masalah tak boleh lari lah. Yang lain ni masalah. Eh, Reza. No! Aku tak nak. Wih, kena, kena. That's right. No! No, Reza. Sekali lagi, Reza. Bodoh lah. Aku tak lari, sial. Aku punya controller tak lari. Han, controller lari middle klik kan? Haa. Aku middle klik macam bodoh. Haa, kena beli mouse Razer lah. Patah kali. Eh, mana M? Haa, tak sekolah mesti tak boleh tak lari kan, okay. Tak sekolah. Sebab aku pakai keyboard lah, aku pakai M tu. Eh, laju ni Hang, dah habis lah. Eh, lari keyboard tu kan apa? Sial betul. Okay. Baru dua, baru satu sama. Dua satu? Tak. Okay, Rizal. Hang betul, make sure Hang check betul ya. Aku check, aku okay, check. Ha? Dua satu ya? Dua satu. Okay, Rizal. Goodbye. Eh, babi aku tak lari bodoh. Serius. Serius bodoh. Kau tengok Rizal lari macam mana? Aku tak lari bodoh. Bingo. Silap, Rizal. Walaupun aku tak lari.
Bodoh siuk tak lari. Kau tengok aku jalan macam biasa. Sial lah. Kau tengok Reza bila sial lah. Aku tak lari siut. Sakit tangan aku bodoh. Eh mana? Mana bodoh? Mana? Weh. Lagi mana weh? Weh tak asal asal aku. Weh. Weh Allah weh. Bodoh si aku tak lari lah. Aku tak lari bodoh. Last last. Okay baru baru satu dua. Satu dua kan. Ada tiga. Tiga lah. Nak makan ubat lah. Aku nak makan ubat lah. KM. Okay. Okay Reza. Walaupun aku tak lari Reza. Sakit bulu tangan aku. Sakit siut. Si sakit tangan aku. Allah. Ya. Sakit bulu tangan aku nak main game ni. Kau tengok aku nak lari macam mana? Medium aku macam bodoh tau. Mana? Oh, sana. Terbalik. Terbalik. Alamak, aku jatuh. There we go. Easy. Ah. Mantap. Look. Kena. Seri. Tak seri. Tiga dua. Tak datang. Okay, aku nak tebus balik aku punya kesalahan tadi. Okay. Yeah, yeah, okay. Yeah. Okay. Reza. Okay, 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 okay. Eh, Reza, laju yang. Reza, laju yang, ha, Reza. Hei babi. Hei geram aku. Hei sakit tangan aku bodoh. Sakit tangan aku weh. Malah aku video klik macam bodoh aku je. Tak aku punya remote aku kan lari kan tekan kan. Aku kena tekan kuat. Sakit kan aku. Oh. Nampak sakit kan aku. Basically ha tak perlu lah. Bukan tak perlu, bukan tak perlu. Lagi ah. Kali lagi. Okey okay, ni penentuan eh. Kosong-kosong balik ah. Oh, kau hang boleh buat rule jadi kuasa. Rule jadi hang boleh buat eh. Eh bodohnya Siri, aku sakit hati tu remote ni. Aku tekan kuat, kau tahu tak? Kena tekan kuat. Dia tak mau lari. Mata M. Remote baru. Nice. Easy. Easy. Bodoh si. Oh sakit tangan aku Siri, sakit kan. Eh bodoh, sial betul. Eh, kamu Talia. Ah, dia itu M. Oh, M. Aku tamatkan aku punya kesakitan M. Ailek. Thank you, doh. Ailek. 5-2. Han tengok aku punya tangan. Allah sakit si. Tekan tu. Han tahu aku tekan. Tekan middle kan. Uh-huh. Dia tak detect. Kena tekan satu lagi. Baru dia tek. Oi. Tak apa lagi ni ambil hang.
Tu malah aku bagi limau aku. Thank you doh. Tak boleh aku bodoh. Bukan gini bodoh. Remote macam bodoh kena. Kau tengok aku beli remote baru guys. Guys, tap tap guys supaya game ada game gigah. Hah? Ni tower, ha? Bring it up. Ni. Ni. Tre. Ha, apa ni? Ni? Sure. Ah? Ui. Ui. Perform kali ni, perform. Okay, siapa sampai atas ni, pro? Wow, that's cool. No kidding. Ha, Reza. Siapa sampai atas ni, pro ah? Wei, gua jump. Wei, what the heck? Wei, aku pening dulu, aku pening dulu. Sini, sini. Sampai atas ada pro ah. Wei, no, no, no. Wei, susah. Wei, susah, wei. No, macam mana ni? Wei, macam mana nak atas? No, no, no. Wei, aku sangkut. Aku sangkut jatuh tu, wei. Okay, aku pro. Guys, ini tebus. Kita tebus, guys. Kita tebus. Dari tadi. What? Kita tebus. No. Wei. Macam ni. Aku pening dah sikit otak. Wei, aku kat guys. Oh, situ. Okey. Okey, guys. Penentuan, guys. No! No, aku jatuh dari batas. Ya Allah, aku baru nak pro. Guys, jangan ditolong lagi, guys. Kita game tadi kita kalah teruk. Takkanlah game ni kita kena. Wei, gila wei. Okey. Guys. Kita perlu menang, guys. Ini maruah, guys. Game tadi sebab controller macam bodoh. Kita kena menang, guys. Ini soal maruah lagi. Okey. No, Rezo. Apa dia? No. No. Wow. Susah. Ya, mantap. Susah. Kita hustler. Eh, Reza. Aku ni aku jatuh kau. Susah lah, siut. Ni yang susah. Yang. Aku dah brain juga ni macam mana nak buat. Sekejap. Okay, we back to the track. Ui, aku jatuh kat situ lah. Sudah. Kalau hamak ni akan jatuh. Okay. Relax. Kita kena buat style ninja kan? Oh, no ninja. Tak boleh. No! Nampak, akan jatuh. Sebab laju sangat. Oh! Aku faham. Oh, aku faham dah. Sekejap. Beri. Tak mau ajak aku lah, Ray. ALM. Aku tak boleh relax. Allah! Jatuh juga! Tolonglah, Rizal. Cantik, Rizal. Alhamdulillah, Rizal jatuh. Jarang-jarang orang nak cakap Alhamdulillah jatuh. Selalu doakan kebaikan, ini doakan keburukan. Bangkai lah, apa yang susah sangat ni? Tadi easy je tau. Weh, pening lah. Aku meluat lah, nak meluat lah. Okay. Tak cara, kita tak ada. Oh, okay, faham. Ni susah tau. Oh, salah. Salah! Oh, baik. Ya Allah, meluat lah. Weh, lambatlah bodoh. Meluatlah aku kat ni hari ni. Bongok, tak apalah. No. Jangan, aku penat panjang. Nek. Mesti dia bagi something kan? Weh, jatuh bodoh. Eh, mesti dia bagi something kan? Kat atas? Sebab susah sangat? Tak sure lah. Bodohlah benda ni.
Wey. No! Yo! Nah, nah, man, nah, nah. This game is wreck. Okay, okay. Okay. Penat tu, M. Never. Orang cakap, never give up. Eh, aku mana aku? Tuna bodoh kita tu bawah. Bodoh. Tuna aku duduk gelak lah ni, tengok. Ha. Sekejap, sekejap. Okay. Highlight, highlight. Bang, bang! Sabar, sabar! No! Ya Allah! Uyo. Paling tinggi, eh kita yang palang kiri kanan tu, macam mana kita nak buat? Hang tak majak aku kan? Ah, jadi tak tadi hang buat? Jadi, jadi. Tapi aku mistake. Oh, hang buat apa? Hang buat macam mana? Ah? Uy, tak majak oh. Tak nak majak. Bukan. Dia dah sampai lu. Okay, okay, okay. Dia dah sampai lu lah. Sampai kat tu aku ajak. Tak. Tak apa, hang kena tunggu aku sampai tu aku ajak. No! No! Ya Allah, aku nak pergi mana bodoh? Okay, menjak tadi. Sekejap. Ni pattern ni, tak sama buat pattern. Tak boleh tu. Tak boleh tu, game ni sampah tu. Boy, game ni sampah tu. Game ni sampah tu. Sumpah, sumpah, sumpah. Bodoh. Ini bukan soal game ni, soal maruah. Okay, sini okay. Ini dah pening lah. Okay. Ni kiri kanan, atas sana. Hei, tipu tu! Au! Wow! Okay. Ni rimat aku! No! Okay. No, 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 no. Jangan, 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 jangan. Weh, aku nak naik tempat tadi je. Naik. Allahu Akbar. Yang menolak kiri kanan ni susah eh. Yo, yo. My toxic trait say pejam mata pun boleh buat ni. Wai, gila. Apa tuna aku punya dia punya apa? Toxic trait says dia punya conscience toxic dia cakap pejam mata pun boleh buat ni. Wei, aku jatuh dari tadi wei. Ya Allah, tak yang tak. Menolak ni kan? Ya Allah. Abla. Ui, banyak yang dapat hari. Tiba-tiba aku jadi aku kacau. Ya aku rasa sampai ke 12. Sama M, aku tak. Ha M, ha tarik aku buat main bodoh ni M. Aku hidup aku bahagia atas sebelum main bodoh ni. No. Okay, kejap. Tolong ya Allah. Tolong sikit lagi. Kenapa susah sangat nak naik kiri kanan tu? Okay, naik situ. Ui, ada dua layer kiri kanan ni. Alamak. Okay. Bodoh! Aku benci bodoh game ni! Oh. No! Yes! Super. Yes. Okay. Let's. Jangan jatuh. Aku benci tu. Serius, aku benci. Jangan jatuh. Okay, ini dah cukup achievement ni. Okay. Chill. Okay, chill. Okay. No! Okay. Lag. Okay. Kita dah hampir tebus balik kita punya kesilapan tadi. Okay. Weh, aku betul sakit hati tu. Okay, kita dapat lah. Kita dapat etik razor, guys. Reza, kita hampir tebus tau kekalahan tadi. Ini betul lah. Ini siapa atas tu memang betul pro lah. Ini legit siapa-siapa atas memang pro. Aku kan. Oh, okay. Maksudnya boleh naik terus. Okay. Reza. Dia memang betul kat atas timing, Reza. Itu timing tu. Timing tu. Memang timing lah. Okay. Weh, Rizal lepas tu lah. No. Kenapa aku kelang kabut?
Ya Allah, mistik bodoh. Mistik bodoh. Eh, Riza. Wih, aku jatuh. Riza. No. Riza, hampa tu jatuh terus. Hampa tu jatuh terus, bodoh. Hampa tak patut macam tu. Aku jadi jatuh terus. Aku jam lah, bodoh. Sumpah tu, game ni haram betul lah. Okay. Alhamdulillah. Ini pun dah cukup dah untuk aku. Wih, tinggi lagi ya, Riza? Ha? Tinggi, Riza. Bodoh. Ada lagi. Em. Ha? Wih, Syed. No. Wih, gila. Wih, tinggi lagi ya? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. No, aku nak itu. Wih, jangan aku itu. Riza. Apa-apa hal jatuh dulu, Riza. Jatuh dulu, Riza. Tak mau dulu. Saya, it's all about timing. Yang ni betul. Timing, Em. Riza. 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 Baik. Saya, aku dulu. Timing aku ni, sekejap. No. Riza, jatuh. Riza, kalau jatuh ni, Riza. Aku cuma nak net benda tu je dulu. Oh, saya nak. Bodoh lah. Ya Allah, aku jatuh terus. Riza, aku jatuh terus, Riza. Aku tertekan A. Bongok lah, tertekan A apa hal. Tak apa lah, aku jatuh juga. Em. Aku benci tu. Aku benci tu. Pening lah timing tu. Ada Ezra, hang tak kira dekat atas tu apa Ezra. Kenapa susah sangat? Aku hantar wakil lah hang pi lah. Eh takkan ini betul-betul pro ni. Ui Ezra. Ui Ezra, hang buat apa Ezra? Ha? Ui. Hang buat apa? Pergi sampai atas tu lah. Ha? Tak tahu. Sembang hang stres tak kat atas dah. Ya bodoh. Nak hamba tu. Ha? Asal laju sangat. Tiba-tiba banyak macam tu. Ha? Bukan macam tu tau. Dia sebenarnya jangan pikir tau. Aku tak pikir. Ya Allah. Tak pikir. Tak ada panjat yang ni. Tak ada panjat pun tu. Oi, sat. Aku betul doh aku. Aku nak lepas yang ni je. Yo doh tak fikir doh. Hang memang. Saya bisa. Hai. Wei, susah siut. Dengar lagunya. Macam cicak ni. Bodoh. Weh. Weh, Reza. Susah, weh. Susah tu. Sat. Okay, yang tu je. Aku letak yang tu je. Aku nak yang tu. Tunggu yang tu je. Okay. Aku kena scam dengan game ni. Aku nak scam dulu, Em. Game ni bodoh tu. Serius tu. Game ni scam, siut. Aku nak lepas yang tu je. Lepas tu. Yang mana? Dia pusing tu. Ha, tengok ha. Atas ni, ni. Ha, ni laju. Aku tak ada okay. Timing. Nampak? Okay. Mana? Atas tu, nampak? Tu kan, nampak? Dia pusing laju tu, papan tu. Oh, tu lompat tu, lompat tu. Tak boleh. Kalau aku lompat, dia akan flick. Apa? Pump. Oh. Ah. Oh, yang tu aku boleh lah. Lompat. Yang tu aku boleh. Tak. Lompat. Tak. Seri. Sekejap.
Okay, ini, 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 ini. Hantu aku buat, hantu aku buat. Oh, dapat. Dapat. Oh, habis aku macam. Allah, menatang. Eh, lepas Harisa. Lepas. Weh, let lu. Jangan lah. Tak habis game ni. Weh, takut tu. Sumpah tu. No! Aku tak faham bodoh macam aku pegang macam tu. Sepatutnya dia panjat terus. Kenapa dia nak lepas daripada... Weh. Weh, Harisa. Nak sampai dah kan, Harisa? Nak sampai dah, weh. Aku nak sampai dah, weh. Okay, Harisa. Harisa. Riza, jatuh dulu Riza. Apa jatuh dulu Riza? Serius. Alright. Wait, Riza. Riza. No way. Launch explode. Apa tu? Ha? Apa tu? Launch dia apa? Explode dia apa? Tak tahu. Han aku tengah balu. Launch. Hang mana? Hang sana. Tak tahu, kau rasa nak launch. Ha, ambil launch. Oh, tak ada apa. Just tembok. Oh, merdeka. Merdeka. Saya merdeka sangat. Ni aku struggle lagi bodoh. Oh, bang tu. M. Ha? Oh, dia ada bunga api. Bunga api. Tadi tu juga dia bagi, weh. Ha? Tu je dia bagi. Tu je dia bagi, doh. Lem. Aku meraih hang punya kegelahan, Lek. Eh, jangan kegelahan. Hari Lek. Aku panjat kak. Aku tunggu. Tak tunggu aku panjat. Skrin kecil ke tu? Member dah sikit besar dah. Apa dia? Oh, bodoh. Bodoh. Skrin kecil, siap. Skrin kecil ke, bro? Wuih. Yeay, cahaya. Tenang. This is for you. Semangat. No. Semangat tunang aku ada tu, Em. Kau tunggu, aku panjat juga, nampak? Never give up. Never give up. Kalau aku jatuh, aku give up lah. Serius, kalau jatuh, aku give up. Malah. Aku tembak. Weh, skin kecil, bagak-gak lah, weh. Meraihkan cap. Cap gue, meh. Weh, meraihkan cap gue, meh. Okay, ni. Okay, Rizal. Weh, Rizal. Weh, Adi, mana Cik? Aku nak naik mana ni, bodoh? Ha, naik mana? Ni kah? Hang nak naik depan hang, set. Ni kah? Yang ni? Ni kah? Oh, yang tu eh? Haa, atas hang tu. Laju bodoh. Haa, laju. Hak tu kau kalah banyak kali. Reza, jatuh ni aku macam, aku give up. Reza main hack, bukan Adib. Aku tak main hack, Adib. Ah! What? Wuih! Okay. Kita distract. Distract. Everything mengapa api. Hang kena ada tu. Hang kena ada love one lah. Okay. Hati. Satu lagi. No. No, yang ni kah? Esok kita pi baling limau dalam laut. Mewakili M tak ada jodoh okay, lagi. Okay, Reza. Aku give up, Reza. Aku give up. Esok kita pi baling limau, M. Highlight. Mewakili M tak ada jodoh ni. Macam M tak perform. M tak perform. Ya, malam ni saya tak perform guys. Mungkin sebab saya penat kot. Demam kot. So aku macam, aku dah tambahkan curiosity orang lah kan. Ya. Tak berbaloi. Oh, tengok. Okey lah, Reza. Jom kita gerak dulu. Kita gerak dulu. Malah. Explode. Apa? Explode apa dia? Explode yang tadi tu lah. Tengok lah. Oh. Yang ni lah tembak. Tapi kalau tak tekan explode, dia tembak macam tu je. Tapi kalau tekan... Eh, sinilah minigame pun tu. Sinilah minigame. Ha? Sinilah minigame. Bukan minigame tu. Oh, minigame. Oh, okay. Yang ni macam last minigame lah. Ada gig ke? Tadi bukan minigame tau. Tadi bukan minigame. Yang tu curiosity. Ya, doh. Jump. No
Tak tahulah. Hari ni hari Reza lah guys. Banyak game dia menang ni. Eh, tekan apa ni? Ni apa lompat? Apa ni? Tak tahu. Aku tak reti lah ni kuda ni. Wait. Oh, okay. Weh, tak reti lah, bongok lah. Okay, oh, alhamdulillah sebab ada mini game. Nampak sikit aku perform hari ni. Jadi aku tak nampak perform tu. Okay. Ya! Yeah! Alhamdulillah. Tebus juga akhirnya. Aduh, malu lah. Dua game tadi kalah. Malunya. Setiap baik lah kita menang. Abang aku, ang kena baling limau je tu. Jadi. Okay. I let him. Okay. Okay, Reza. Reza. Maru aku bodoh. Marang calak dua kali yo. Go on, boy. You gotta do better than that to be me. Reza? Ai? Ai? Apa hal? Tekan cancel. Aku tak tekan back. Oh. Jam apa kata aku tak boleh jam lah tadi. Dua kali aku menang. Oh, macam tu eh? Okay. Aku tak boleh lompat. Hatikan B. Aku tak boleh lompat. Boleh tu. Tak boleh. Boleh. Bodoh, bau boleh. Bangkit. Reza. Isal buat timing, Reza. Ya Allah, bau boleh tu. Aku siap. Allah, aku tunggang. Mbak. Kalau menang pun, kalau menang tu nasib. Sebab aku tunggang. Reza, aku tunggang Reza. Nampak, aku saja tunggang. Apa macam? Aku tadi tekan cakap tadi, aku tunggang tadi. Tak minta pun. Okay. Okay Reza. Hanya tahu kan kat mana? Tak tahu. Okay. Jadi betul-betul. Okay. Lompat Reza. Oh ya, tak. Yes. Mantap. Reza buat silapan di situ. Allah! Mantap! Allah Akbar! Tolong! Tolong! Bodoh! Draw! Oh my god! Tak pernah draw kan? First time aku tengok draw! Ui, maksudnya aku ternoob tadi. Bukan. Ha, memang noob. Ingat dengan game ni, beli cover balik dua kekalan lah. Malam ni aku punya. Kalah mampoi. Tak kisah. Okay. Ini penentuan guys. Reza. Ha, ternuk. Macam yang cakap tadi. Aku ternuk lah. Lah. Kalau draw kot memang kita pro. Itu je. Okay. Kalau draw juga memang kita pro. Kalau aku kalah, mungkin aku cuai. Oh, okay. Ya doh. Ya bro, kita pro doh. Kita pro. Kita pro lah. Senang gila mini game ni. Empower lah bab friendship. Bab friendship. Adib in the house guys. Ya Allah, Adib.
Adib, Adib mana? Adib in the house lah. Pada korang yang tanya Adib ni, ini ada Adib. Adib tu ke? Cik. Macam ada banyak Adib, Adib kan? Kita kita tak main pun. Hantau, kita panjat-panjat tu, kita buat mini game. Dah ke 12. Maksudnya betul lah, kita kena sambung nanti lah guys. Ya, tu geng. Dah 2 jam 40 minit dah kita main. Ui, dia marah. Dia marah tutup lampu weh. What? Oh, ni dia marah tutup lampu. Ada lagi ke mini game? Vandalism. Padam kau. Tapi kalau ikutkan tadi game apa tadi? Oh, game lari ni kan. Bodoh je dia lari ni. Apa sebab remote eh siut. Nampak aku tekan kuat tu. Macam ni lari kan. Tak, tekan kuat. Oh, longgak tu hang. Bukan bukan bukan, kerah. Dua-dua perlu. Dah malam ni aku je. Han. Betul kau? Ha? Yuk tu, tapi itulah Reza hari ni perform lah guys. Akhirnya guys. Satu, Reza. 4-3 ni perform. Perform lah pula. Tiba-tiba tadi dia panjat-panjat tu. Hampai dulu. Dah ikutkan tu kan, yang tu yang paling sesuah. Tapi yang patut menang tu yang tu. Maksudnya kalau ada mini game lain, aku tak nampak, aku kalah pun apa. Yang tu janji aku menang. Weh, weh boleh tolong. Oh. Oh. Hang YB kan nak tolong dia apa? Ni nampak weh. Ini bukan story pun, ni aku rasa quest. Oh, okey. Atas pula, atas pula. Naikkan, naikkan, hang yang naikkan. Dia pergi apa kau? Oh, kita lalu. Lah, elok eh, M. Oh, ya kau. Elok. Kita ada buat benda mini game lah lah. Hak tu lah main dia. Main game lah, main story lah. Tapi kuasa memang kena sambung lah, M. Ya, betul-betul. Betul, kena sambung lah. Dah pukul 12 lah. Kita akan sambung nanti. Part 4 pula. Betul, Reza guys. Reza perform je, tapi noob. aku baca komen. Mantap. Tapi Reza hari ni betul lah. Kita tak dapat nafikan Reza hari ni. Kita memang sangat sengit. Sampai saya cakap, okay, tak boleh, tak boleh. Saya tak letak alasan saya. Memang bukannya bukan sekat alasan. Memang betul-betul controller problem. Ha? Tak. Tapi okey lah eh. Haa, fashion lah. Controller rosak pun fashion. Masa ya, dekat sini kan. Semangat. Salah lah. Salah controller lah. Betul. Aduh. Haa, tak salah tu. Saingan tu dah ada. Saingan tu dah ada. Tapi start tu, kita tak explore pun dia punya scenery kat sini. Kau tengok detail-detail dia. Ada orang tebang pokok. Ya, patut berat pun. Pokok. Wih, ada arnab pun tu. Tak patut berat pun sebenarnya. Oh, wow, detail-detail lah. Nak render semua benda ni. Dah end ke bang? Yep. Kita dah sampai penghujung video kita pada malam ini. Betul. Thank you guys kepada korang yang menonton daripada awal hingga habis. Saya ucapkan terima kasih sangat-sangat. Ha? Walaupun ada problem sikit saya punya ni, delay-delay ni. Tak okey tu? Tak okey sebab aku tak tekan game. Mana sekarang delay lah. Oh, faham. Tak, aku punya grafik. Grafik dekat NVIDIA tu, aku rasa aku nak update. Tu jauh cakap. Aku tak update-update pun. Aku baru update. Aku rasa kena ada update lagi kot. Sebab tu beta. Oh. Terima kasih sangat guys eh. Thank you guys. Siapa yang like, share, komen dan stay sampai ke hujung video. Ya, betul. Itu ramanya tunang saya. Sangat. Kita ucapkan thank you kepada Reza. Walaupun kata apa, sengit eh perlawanan kita hari ni. Sengit. Memang kata apa, masing-masing pemotong memberi kita apa ni, memberi kehebatan dan kita punya all out lah game ni masing-masing. Betul. Oh. Ha? Oh. Wah. Wait. Nak rematch? Dah. So, dan like Reza, thank you pada siapa yang like Super Chat. Thank you so much. Sebab apa serba sedikit membantu kita. Betul. Untuk orang tahu apa, improve apa yang kekurangan dalam stream kita. And dengan apa punya Super Chat tu, kami akan improve stream. Ha? Dah boleh? Apa dia? Aku tak nampak pun. Loading ni tiba-tiba. Oh, ya kau?
Mantap. Bye semua. Ya betul, selamat menyambut Typhusum. Eh benda apa ni? Mini game tak main ke? Tak, aku play mini game. Mini game. Kita pernah main ke ni? Tak sure. Ni yang space itu ni. Oh, land on platform to clean them. This one's gonna be mine. Benda apa ni, Bi? Tak tahu. Well, low gravity is my thing. Oh. Ah, apa tu? Bingo. Nice. I got this. Kita main buat itu ni kan? Ada ke? Ada. Tak main. Tak, ini yang. Ini yang ni tau. Space punya. Oh, space kita tak cari. Eh, susah lah. Alah, jatuh lah. Ya Allah, jauh. Hah? Ini mini game aku yang sebelum ni kot. Oh, faham? Maksudnya angkat lari. Sekejap. Ini? Kan? Ini benda main ke? This one? Aku tak nampak ya, tau. Sekejap, tengah loading. Tak, maksudkan masa pilih tu tak nampak. Aku nampak oh, pause je. Oh, tak nampak eh. Drama. What the heck is that thing? Ini benda main ke? Like there's a switch for hammer in the middle. Tak pun? Hey Cody, over here. Oh. Hah? Oh, benda ni. Better than your hand. You wish. Just you watch. Oh. Easy. Ikut otak wei. Wih. Tak aci budu. Ha guna mouse kan? Wah ajak. Ha guna mouse. Cuba sekali aku guna mouse, dia apa? Oh boleh dash. Oh, PC ini. Bodoh lag, bodoh. That's it. Kau ajak. Itu. Tak logik lah, tak logik lah. Eh, tapi ini first time kita main. Oh, first time tu? Oh, maksud kita tak jumpa kita terlajak lah ni. Faham? Tapi mesti tak nampak gila mini game ni. Susah nak nampak. Oh, ni ada. Ini apa? Laser tennis? M saja. Oish, M saja buat-buat tu kan. Dia buat-buat tu. Tak. Sebab kita rupanya kita terlepas banyak kat mini game. Sebab lah sebelum ni aku main. Aku cari mini game. Rupanya kita terlepas banyak mini game. Tu daripada chapter 1 ni, tu. Ni pernah main? Tak pernah ha. Oh, kita lepas lagi tu sini. Let's check it out, man. Ni apa ni? Oh, bukan. Sini. Okay, dodge the laser. Oi, Pama Padi. I have no clue what this challenge is about. Whatever it is, I'm gonna win it. Don't be too sure about that. Oh. Okay. Okay. Maksudnya aku kena bagi laser ke hang? Aku pun kena bagi laser ke hang kau ni. Eh, pula otak dia weh. Weh, lag lu weh. Lasers are my thing. No!
Rizzo? Rizzo? Rizzo! Babi. Rizzo! Bunda, bunda! Wih, di kanan bodoh. Ya tu. Allah, aku terkena. Allah. Wih. Reza. Reza. Pama Party. Best kok. Best kok. Best lah Pama Party. Untuk hang kan. Tim jahat mana ni. Kau buka kaya aku dong. Bodoh tu. Eh, eh, tak ada tutorial ke? There we go. Sat, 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 sat. Dah ada hatu bodoh. Okay, okay, momentum, momentum. Okay, momentum, momentum, momentum. Mantap. Mantap. No! No! Sama mati, sama mati kau. Rizal, boleh dapat tu Rizal. No! No! Weh, sikit lagi! Sikit lagi bodoh! Sikit lagi bodoh! Tunggu lah, tunggu lah, tunggu lah, tunggu. Lengok bodoh main ni, hairy betul. Dah lah kecil. Show me your move. Lengok siut. Rizal, skill issue. Tadi aku bagi peluang ni. Mantap lem. Cakap lah Rizal, aku bagi peluang ni. Rizal, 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 bagi peluang, Rizal. Okay, tak, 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 tak. We have long. Tak, timing dia tu makin-makin laju. No! Ui, set baik. Ui, aku dah kena, aku dah kena. Eh, ada nyawa ke? Oh Allah, kita kena sampai mati. Ya, bodoh. Ui, no, no. Ui, aku ralik tengok nyawa kau tahu tak? Aku kali tengok nyawa kau tak? Aku kali tengok nyawa. Lala. Ini betul. Ini dia ni betul. Weh lengo sial. Mata aku jadi kecil anak. Mata jadi kecil tu. Okay Rizal. Sorry Rizal. Oi, tadi macam aku nak faham gameplay dah. Okay kita start 0-0 balik. Faham. 0-0. 0-0 balik. Gila. Nak tekan sambil. Tahu gameplay dah jenah. Macam. Macam. Okey, setakat situ saja guys. Malam ni stream. Aku nak menangkan tiga aku. Tak nak. Okey.
Okay, ini betul-betul lah. Tak nak, aku gerak lo. Aku gerak lo. Mampus. Aku, ini malam aku. Ini malam aku. Tak ada. Yang rampas sebenarnya daripada aku, Em. Malam ni aku punya. Hayangan marah aku malam ni. Aku tak mahangkan. Aku nak Em berbelakang balik. Ui, rupanya. Tapi banyak gak mini game yang kita terlepas. Ya tu. Banyak gak mini game yang kita terlepas. So okay, so far kita dah stream 3 jam eh. Berapa minit cukup 3 jam? So bolehlah kita buat penutup, betul tak? Betul. Ui, ya, agak 3 jam. Okeylah, dah habis. Ya, dah habis guys. Macam tadi scam siapa yang keluar awal tu, sorry lah. Jadi terima kasih sangat kepada korang yang nanti dah habis main minigame je semua. Ha, boleh? Dah habis nanti kita main minigame sekali. Kita take satu. Weh, kau jangan. Ha, memang sweaty buat minigame. Dia tak bagus story lah. Tapi sengit-sengit lah. Setiap minigame bukannya kita kalah teruk ke tak. Dia kalah sengit. Ha, dia bukan kalah teruk, kalah sengit. Betul lah. Yeah. Malam ni kena dengan title video aku. Title video aku apa malam ni tau. Apa dia? Bagi aku menang mini game lah, Em. Eh, betul lah. Betul lah, menang lah. Nanti orang ingat plan lah. Nanti orang ingat plan tau. Aduh. Betul-betul menang lah mini. Reza kali ni, untuk stream kali ni, Reza perform. Mini game Reza perform. Kita akui untuk single ini kita agak tercundang mungkin atas faktor penat dan sebagainya. Oish, penat lah guys, penat. Minta bantuan guys. Kita dah, ini dah berapa tahun ni. Kau tengok dah syai-syai dah. Kau tengok dah syai-syai dah guys. Ini kita kena replace ni. Puan Hassam, ini punca kekalahan kita. Kau ingat tak game House of Ashes, hero utama mati sebab apa? Sebab ni juga. Syai-syai tu wise kau. Aduh. Gempak. Dah syai-syai dah benda ni. Oi, adik baru bangun apa adik? Eh, adik ada lagi. Tak ada lagi ni. Nak lanjar buat air tangan, tak ada lah guys. Nantilah kita ada rezeki lebih nanti kita akan test. Nanti kalau sekiranya kita main game, kita beli controller, first thing first, kita masuk It Takes Two, kita main semua mini game dengan Reza. Maksudnya betul tak? Betul tak remote ni ada problem? Kalau kalah juga, bukan remote problem, saya yang problem. Betul lah. Alright, terima kasih sangat guys kepada korang yang menonton. Jom buat amazing, buat buat tabung kilat. Eh, tak yahlah guys, janganlah. Kantoi lah, ada dua tab. Hah? Ada dua tap? Oh. Ada dua tap? Adib. Double tap. Aduh. Hai. Okay, Adib. Welcome to the stream, Adib. Lama tak nampak Adib. Aku rindu tu dengan Adib. Lama aku tak nampak dia. Lama tak simbang-simbang dia tu. Adib mana? Menghilang. Adib ada aja. Dia cuma tak mau jumpa hang aja. Oh, iya ke? Aduh, damn Adib. Apalah, thank you, Paklah, untuk 5 membership gift-nya. Sekiranya korang dapat membership, ucaplah terima kasih kepada Paklah, boy kita. Mary dapat ni, Shagliti dapat, Hafiz Zainal dapat, Muhammad Ashraf, Carl Ross, thank Sunang you. Dapat. Thank you for the super chat, guys. Macam setan. Adib kata macam setan. Adib betul lah, tak mau jumpa aku, Adib. Serius lah, Adib. Kalau Han ada masalah, Han cerita je dekat Reza, jangan cerita aku. Aku pun main ada banyak masalah, kak. Betul jubuk. Aduh. Aku banyak masalah satu lagi. Tapi apa-apa pun lapar lah guys. Dah kita genapkan 1-3 jam tepat. Thank you sangat kepada korang. Ya Allah, Mira, thank you 9.90. Salam M dan Cica Ami. Berdapat joy, rindu semua you. Thank you guys for the super chat. Thank you untuk super chatnya. Semua diberikan rezeki, diberi kesihatan yang harapan, jangan ada berurusan. Thank you guys super chat. Ada 5 membershipnya lagi. Terima kasih Pak Lah untuk membershipnya, boy. Terima kasih boy. Sabar, Bros dapat, Nes JC dapat, Arfan dapat, Yin dapat, Xavier Breaks mantap. Xavier Breaks dapat. Muka aku putih-putih ke apa ni? Apa kata letak duration kat stream? Ha, duration?
Duration tu macam mana? Oh, duration maksud dia han dah apa live berapa jam dah dia akan tunjuk bawah tu. Depend, tapi takut dia ni dia kalau replay balik dia jadi tak cantik dekat screen. Oh yeah. Tak tahu pula, tak pernah guna pun. Tak lah, kalau letak duration dekat screen lah kan. Bila main balik nanti kan ada nampak duration tu. Eh bukan, ada maksud aku setting YouTube lah. Ah, aku ada letak. Oh ada. Oh, dia letak guys. Eh ya Allah, Pak Lah ada 5 membershipnya lagi. Terima kasih Pak Lah. Ya Allah, Pak Lah. Mantap Pak Lah. Zero dapat Nurin, Afika dapat D, Irdina. Adib, apa kata masuk dia stream M? Mana tahu dapat. Oh, Adib, masuk sat Adib. Mana dapat? Pak Lah OCD. Ya Pak Lah OCD. Pak Lah tak boleh tengok kelabu-kelabu ni. Oh, lapak ah. Mana Adib? Adib, mana Adib? Hah? Dah dah? Sekejap, aku tak nampak Adib. Adib. Mana Adib? Mana Adib? Oh, Adib dah. Yo, moderator sekarang ada dua eh. Siapa? Moderator sekarang ada dua jenis. Update baru. Oh. Pak Lah, thank you untuk 5 membershipnya lagi Pak Lah. Ya Allah, Pak Lah, betul-betul tak, Adib kalau tak dapat ke Adib memang bukan rezeki hang lah Adib. Tu Adib. Zaim dapat, Syazril dapat. Kenapa salah sunat lah Adib. Zena jara. Afif Solehin dapat. Zat Adib memang tak ada luck lah Adib. Adib kan bukan tak ada luck, dia lok luck. Terima kasih banyak guys. Ucapkan terima kasih kepada Pak Lah guys, kepada boy kita. Thank you. Aku tengah makan lah. Oh, okay. Mantap lah Adib. Okay Adib. Thank you Adib. Kerana singgah walaupun sekejap. Thank you sangat. Kita play sikit lagu belakang ni. Ya doh. Ha, gitu. Okay, terima kasih sangat-sangat kepada korang yang menonton daripada awal hingga habis. Doakan diriku dan jangan kau lepas. Baru nak end dan jangan kau lepas. Ya adik-adik dah house guys. Hari ini kita akan main game Panama dance. Uish. Ada basking lah malam ni. Kecoh bai. Ada basking kan malam ni. Yalah tu. Betul-betul nak ujung. Tak betul-betul nak end masalah. Betul-betul nak end tu. Oh wow. Yeay, dapat biru. Ya. Mantap. Hijau pun dapat, biru pun okey lah. Ya doh. Dah berpecah eh? Hello. Test. Apa dia? Pecah tu. Oi, dia pecah dia, Pak An. Oi, Pak An. Pecah bai telur. Aku kena telur. Eh, antara telur Adib. Telur dah pecah bai. Gila lah. Malah. Oi. Boy Pak giveaway lah. Membership tu. Ya, boy. Mantap 3 kali. Lah boy. 3 kali dia bagi giveaway. Satu pun tak lekat hang. Hang tak lekat satu. Aku tengah tengok tempat lain tau. Tengok-tengok dah habis. Tak ni lah. No. Tak solat duha lah. Bukan. Memang tak lekat lah telok hang. Baru main ke on habis dah. Dah habis. Baru habis. Penghujung dah ni. Dia akan outro Pak ni guys. An live GTA. Satgi. Talk more main lah. Jangan tu. Kena ban tu. Pasal iPhone. Bapak tak relax. Ah, Pak Lah, satu membership. Pan. Eh, Pak Adib. Ha? Boy bagi. Dah, terlambat. Alamak, Razid dah. Pak Lah, thank you doh Pak Lah. Apa-apa hal pun kan. Oh, thank you so much. Dia siapa lagi? Siapa cepat dia dapat eh? Random. Pasal. Random. Ah, random. Rasanya random. Rasanya lah. Alah. Aduh, tak lekat jugalah Adib. Tak lekat lah. Namanya tak apalah, kita bagi rezeki korang lain lah. Tak ya, lekat lah. Aku thank you lah for apa, kongsi rezeki tu kan. Betul. Jadi, sudah 3 jam. Thank you guys kepada korang yang singgah walaupun sekejap. Madap.
Reza, ada apa ucapan akhir? Okay, sebabkan hang MVP hari ni, hang bagi ucapan buat penutup. Guys, thank you. Alright, guys. Thank you Reza. Okay, baiklah Reza. Baik Reza. Ah tu, Adib, boy. 5 lagi Adib. Cepat masuk. Komen sikit. Ha? Komen. Cepat Adib. Hafiz, Syuk, Syed dapat. Haziq dapat. Macam nak komen? Macam kena komen dulu ke? Yo, tak dapat langsung. Tak dapat lagi lah dia. Tak kena komen ke? Tak, masalah member yang lain dah dapat. Pun boleh dapat lagi. Macam tu. Tak, bukan. Dia yang tak dapat. Warah. Dah lah, biar je lah aku biru. Biru ada spana. Ha, korang ada? Alah, Jana ada lah. Jannah tak boleh lawan lah di. Aduh, tu lah pasal. Tak puah lah kalau macam tu. Dapat no lah. Oi, tunggulah. Adik dapat biru kat sini lah. Nak boleh feel, guys, nak, aku boleh sempat. Nak feel better rumah kat stream aku. Like, no, you welcome. No deep man, sini. You are welcome. Apa, okay, doh. Jadi, thank you so much guys for watching. Kita akan jumpa pada hari yang sama. Pada minggu yang sama. Jangan letak hari yang sama. Nanti kena buat hari yang sama. Dia buat kat lain orang. Wow. Boy. Cepat. Tekan apa? Tekan apa? Alamak, adik. Eh, Waris, thank you untuk super chat. Tak dapat. Adik tak lap. Malas aku. Jijik kami balik pada Zahari. Tak sabar tengok lagi. Terusnya. Thank you, Nazrul. Weh, lepaan. Okay, adik. Kalau tak kena, aku tak tahulah. Adib, kamu Adib. Okay, Tun Mukri. Apa Mukri ni? Siapa dia juga, boys? Weh! Apa ni? Tak apa. Ben. Weh, tak luck also. Weh, thank you guys. Eh, buang biru aku tu. Ikut Adib. Guys, ucapkan terima kasih kerepaan guys. Okay lah. Aku pun baru masuk ni pun. Bagi pun tak dapat. Ya. Kau apa beli dah? Je lah membership tu adik, geram aku. Dey, mana? Okay, last. Boy bagi. Tak lekat kau tak tahu adik. Azim, Sam. Kalau tak lekat adik kena live. Wait. Okay, mantap. Zarif. Tak lekat. Tak lekat bodoh adik. Apa masalah hang ni? Sekejap macam ni. Tak subuh apa? Tak subuh lah member, tak lekat. Dia bukan tak subuh weh, dia tak subuh. Alah, sekejap aku fikir aku mekat sekejap lah. Eh, tak subuh bodoh. Tak subuh. Ini bukan tak, orang lain subuh ni. Mesti geng-geng yang dapat subuh ni. Ada banyak maksud tu kat situ. Back off. Apa? Aduh. Adik tak subuk lah, tak lekat lah. Guys, terima kasih Pak An untuk 5 membershipnya. Semoga rezeki dia beri kesatayaan berpanjangan, mudah-mudahan urusan. Thank you juga Pak Lah. Oi. Kau tengok, hantar kat skrin aku berderet Pak Lah Pak An. Syafiq, thank you for the RM50 super chat. Assalamualaikum Abang Reza. Pak Lah lagi untuk, ha, dari Pak Lah lagi. Dan kini salam kat mereka semua. Weh, mereka apa? Syafiq, kini salam kat apa semua. Weh, aku salam Syafiq. Eh, mantap lah. Thank you for the super chat. Ayib Cem dapat, Wawa Aida dapat. Semoga murah lagi dapat jauh umur Syafiq. Mantap. Pak Lah. Boy. Okay, Pak Lah. Boy. Relax, boy. Cukup, boy. Cukup, boy. Takkan dapat. Simpan duit tu untuk aku punya live nanti. Mantap kali lah. Betul. Yeah. M suruh ada check account aku enable tak terima gift. Oh, boleh ke? Mana dia lah gila. Boleh ke? Takut boleh pula kan? Dengan takut murah boleh. Rezeki Pak Lah, boy. Ya, betul, boy. Ah, aku rasa Adib yang kena masuk time views macam 10 ke 20 ke baru dapat kot. Maybe oh. Sekejap lagi aku buat unlisted, ah, masuk. Aku unlisted, aku copy paste. Aku paste kat boy, ah, masuk time tu. Time tu view 2 orang. Macam bodoh. Bagi 5 tak lekat ke? Tahulah aku cakap. Tak zohok. Hey, adik, aku, wah, adik dapat mana? Hey, adik. Guys, welcome to membership adik. Akhirnya adik, ah, dapat spana yang bertelok. Spana bertelok. Oh, dia belah baik time tu. Adik beli. Aku beli terus. Mampus pay kat YouTube, eh. Beli lepas tu baru dapat. Baru dapat. Dia dapat sebab dia macam buat
Tak payah pak. Eh, Syafiq, thank you for the RM9 super chat. Bila lagi nak live dengan Hami? Betul, hang pancit dah. Hang berfajar. Dan Zah, orang mana tak ingat Hami, insyaAllah aku akan cuba try main dengan Hami. Sebab boleh nak collab dengan dia. Sebab sekarang ni dia tengah busy kan. Lepas tu aku orang mana? Aku sebenarnya orang Penang. Sekarang dah duduk Selangor. You know. So yeah, that's a little bit about me, Syafiq. Thank you though, super chat RM9. Semoga murah kita panjang umur bosku. Thank you though. Orang Penang, kampung Kedah. Sekarang duduk Selangor dah lah, berapa tahun dah. Tak boleh ambil Rizal. Thank you tu. Ha? Oh, dia thank you. Okay, okay. Ah, say, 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 say. Sekejap eh. Alright, so Rizal. Buat bentuk sikit Rizal. Eh, ramai minta GTA ni. Pak An, Pak An. GTA, Pak An. Kena ban, kena ban. Kena ban, kena ban. GTA. Bila hang akan boleh main balik? Aku rasa boleh je ni kot. 24 jam dah kan? Kalau aku tekan boleh, hang kena masuk. Jangan, nanti kena ban lagi. Tak payahlah jadi. Tu, muah. Jadi muah. Kenapa Rizal pegang kepala? Apa yang terjadi dekat live dia? Apa yang terjadi? Apa terjadi? Rizal okey ke Rizal? Rizal okey ke Rizal? Rizal okey kah? Orang sok penutup ni? Orang bagi RM40 ke? Orang bagi dia ni RM40. Mantap lah. Mantap lah Reza. Reza, Reza, Reza. Bergerak Reza. Kata Reza. Bergerak, Reza. Bergerak, bergerak, bergerak Reza. Reza, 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 sikit. Screen mata. Jadi Reza, kita nak kena tutup ni Reza. Kita nak kena buat penutup ni. Betul lah. Macam mana Reza? Macam mana? Apa kata bagi orang-orang yang masuk? Jadi. Mata tamu kita ni, Pak Al dengan adik. Apa kata apa buat outro? Alright. So, tanpa kita melengahkan seorang masa, kita akan buat penutup. Terima kasih sangat, Reza. Bagi cik penutup, Reza. Diam dari tadi, Reza. Buat penutup, Reza. Thank you, guys. Thank you, guys. Reza, hang mute. Hang mute kat sini, Reza. Hang mute. Mute, Reza. Mute. Kau mute. Sebab... Kau mute. Hello, ha? Reza di gang. Hai, gerak pula aku. Reza. Tadi aku suruh penutup. Kira-kira buat penutup seorang kau apa? Bok. Tada. Mana dah? Okay, jom. Tak isap. Tak isap. Apa isap pun? Isap. Isap nak bagi. Isap pergi yang WhatsApp. WhatsApp. Isap. Isap macam voice. Jangan. Untuk 5 pemenang kali ni. Isap bagi 5 pemenang kali untuk kali ni. Aku jangan buat itu. Tapi sebelum tu, tapi sebelum tu, WhatsApp. Tapi sebelum tu, terima kasih untuk sponsor kita yang kembali ini Forex. Ada yang wang, otak apa? Allah bawa sebut lah. Dia tak ada, company ke apa, dia terus direct Forex tu. Iya. Tak boleh aku. Okay, Reza. So guys. Terus, Reza. So guys, thank you guys pada siapa yang hadir teman kami stream pada malam ini 3 jam apa teman. Thank you so much. Thank you for the super chat. Thank you for subscribe, like dan komen apa yang apa yang nak komen tadi. Thank you for Panama. Oi. Thank you so much. So aku harap kita apa diberikan masa dan kesihatan untuk sambung lagi lah final part untuk It Takes Two ni, okay? Ini aku kat dekat dekat dalam dalam time ni aku letak final tau. Malu tau sekarang. Kena sambung lagi. Panjang lagi punya. Panjang aku sepanjang tak ya. Memang. Yeah. Okay, aduh. Thank you guys. Terima kasih untuk like. Guys, lagi 6 orang untuk genapkan 90 like. Mantap. Rizal, hang berapa orang lagi untuk genapkan? Wah, berapa lah? Tak kisah tu. Oi, hang lagi 7 orang genapkan 200 like guys. Oh guys, 7 orang guys, 200 orang. Like. Thank you so much. Eh Syafiq, thank you for the RM9 super chat. 5 orang lagi hello, untuk genapkan 90 like. Pulau ke luar? Berdua saya orang Kulim. Oi. Kita dalam pulau lah. Sekarang ni dah luar negeri dah. Dah di Selangor lah. Orang Kulim. Oi, orang Kulim baik. Itu nak orang Kulim. Admin kepada yang belum join di admin. Tak, kenapa ada admin? Kenapa ada admin? Apa hal? Apa hal? jangan marah tu. Tak, kenapa ada admin? Aku buat kerja ni. Oh, buat kerja. Bagus lah. Oh, okay. Min. Mantap lah. Moderator ni buat kerja lah. Bukan seorang lagi kan. Makan gaji buta.
aku buat lagi satu kerja. Oi, dok kerja betul lah. Dia mic kat stream aku admin ni. Mantap admin. Mantap lah admin. Admin aku ni under Palmazan Studio Gaming apa ni. Aku main untuk ni. Oh gila lah. Aku duta guys. Aku duta channel ni lah sebenarnya. Plot twist. Bang beli account aku guys. Inilah guna spana dekat nama tu ni. Ya aku tak tahu. Mantap doh. Melayan kerana viewer. Rupanya macam tu. Ada button boleh tekan. Bagilah link sekali Pan. Link Discord. Let's go. Baru depa masuk sekali. Aku tak ada dekat ni eh. Description. Description aku tak ada. Boleh je. Dia bukan let's go. Dia rasa duit macam dia. Aduh. Nampak tu. Function dah moderator dekat hang jam. Oi. Orang tu tengah stream tapi dia main stream aku. Aduh. Sambil jadi moderator. Aku moderator. Sambil stream sambil moderator. Mantap. Itu function spana. Ini masuk. Oi, Reza Mihak. Oi, Reza 3-0. Aduh. Ya. Oi, kita buat 0-0 dah 15 minit dah eh. Tak payah habis game. Topik kita malam ni ialah Tak payah jadi topik. Betul kan? Tak bukan. Alang-alang sambung terus lah. Alang-alang pamu pati pun. Janganlah. Aku dengan AM ni aku dah rasa dah fight final boss entau dah. Game tu dengan AI dengan M. Dengan AI dengan M punya ni. Gila. Aku bagi tak Reza. Aku bagi kat Reza macam Reza hang kena ni orang kata game instinct. bagi susah lagi oh Reza punya urusan tu. Perjalanan aku tak senang lah geng. Hang ni aku pula hang, aku pula orang kena selalu doa kan kata mudahkan urusan aku. Rupanya yang menyusahkan. Hang lagi lah. Oi Reza jatuh. Alhamdulillah. Oi Doa yang menjatuhkan aku. Sejarah sekali yo. Kata Reza yeah. Alhamdulillah Reza jatuh. Alhamdulillah Reza jatuh. Oi lain macam. Oi Pak An betul invite tu. Pak An invite betul tu. Pak An buka lah. Pak An buka orang batu invite betul tu. Buatlah. Tak. Nak pipi. Janganlah. Tak pipi tu. Ada viewer komen rindu kena tengok korang main pamer asyik repeat yang lama-lama. Kesian kat dia, kesian. Kat mana ni? Yang macam kat mana ni? Telur pun dah pecah tu. Ya doh. Nampak sangat dah 4 bulan eh? Tiga bulan dah. Tunggu kita. InsyaAllah nanti kita akan main lagi. Kita akan main perang parti secara orang kata apa? Secara berepisod. Betul. Siapa kalah keluar dari game tu. Siapa kalah kali ni siapa duduk dalam penjara literally tak ada main kan ada next game. Memang first game aku keluar lah. Aku geram pula dengar macam tu. Memang aku target. Adik dah perform. Han dah perform adik eh. Tak ada. Han dah perform. Siapa duduk dalam penjara? Siapa duduk dalam penjara tu the next week tu tak boleh main dah, tak boleh join dah. I don't like where this going. Buka je game baru, like member tu dekat penjara tu lagi lah. Dah habis lah. Tak keluar-keluar. Aduh. Kita letak nama Adib. Contoh kita akan letak dekat atas description tu, dekat screen tu. Adib warna merah. Ada syarat lah. Adib warna merah. Dah tak boleh join lah. Terminate. Kalau dah komen tu memang kena baca. Kalau tak nak baca jangan komen. Adik teruk sangat. Apa benda tu? Ha? Adik makan gaji buta. Dia orang marah aku baca komen dia. Oh. Tak payah caps lock. Terus caps lock. Aku punya darah moderator tu membuak-muak. Sorry. Oh. Jangan marah. Sama Pak Aiban. Itu baru. Tapi moderator sekarang dah baru tau. Boleh upgrade ke managing moderator. Boleh upgrade. Aku tak tahu kalau jadi upgrade moderator mungkin dia keluar screw driver ke apa. Aku boleh turn off kau punya kamera lah dari jauh. Macam you. Itu apa bodoh hacker bodoh.
Okay. Hang boleh end stream ke aku ke? Kalau boleh aku nak. Aduh, okay Reza. Alright, okay. Tak habis-habis penutup lagi. Tak habis lagi. Kau dah habis. Okay guys, sudah balik tu. Haa, kau ajak. Alright, so tanpa kita menengah, terima kasih sangat kepada anda yang menonton dari awal hingga habis. Saya ucapkan see you the next stream yang akan datang. Okay. Eh, bukan. kalau tukar ke title credit tu, tak yalah off. Tak yalah mute. Ni Discord. Okay. Nak dengar. Okay guys, jumpa lagi di next stream yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum. Kita ucapkan jumpa anda di next. Jap. Aku punya bahagian ni tak ada. Jap eh. Bahagian end stream tu. Bahagian end stream tu aku tak ada. Tak ada maruah. End credit kan? Oh, okay. Bukan. End credit aku tak ada. Panama. Oh, ada. Ada ke? Panama Dance. Ada ke? Ada kot. Okay, bye-bye guys. Assalamualaikum. Jumpa anda di next stream yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa anda nanti. Thank you guys kepada korang yang menonton dari awal hingga habis. Kepada korang yang like. Kepada korang yang tekan bawah, tekan subscribe. Dan juga butang notify. Dan juga tak lupa juga kepada korang yang kongsi rezeki pada malam ini bersama. Terima kasih sangat guys. Ya, terima kasih sangat. Bye-bye. See you the next stream yang akan datang. Okay, kita masuk end credit. 3, 2, 1. Zas. Belum. Please. 3, 2, 1. Zas. Okay, ya. Okay, kali lagi. Aku dah tekan. Kau tengok ni, Pan. Dah sebab aku tak buat kerja, Pan. Aku kira baik kali lah, Pan. Aku dah masuk. Yang kredit. Kenapa kau kira tadi? Apa? Kau dah habis lah. Kejap. Kau punya nama tak ada. Ada. Kau punya suara.